Uh, jadi macam sekarang ni memang uh, tiga hari tiga hari di di Ipoh lah tiga hari di Ipoh. Uh, tadi baru suami kata uh, teringat pula nak pergi cari ikan bilis kat Pangko. Uh, InsyaAllah lah uh, saya pun macam selalu macam sebab tiga tahun kat sana kan. Jadi macam hmm. biasalah tempat kita tempat jatuh lagi kan dikenang kan. Uh, dah biasa ha, lah dekat sini. dah so, biasa kat situ. Cuma masa tu dah lama lah. 1998 uh, sampai 2001. So, saya ni kiranya best, uh, best terakhir lah. Uh, best terakhir di mana? Di USM KCP sebelum kami pindah uh, ke kampus Transkrian. Hmm. Masa saya masa saya kat situ sama-sama dengan student UTP lah masa tu. Okey. So nampak saya clear kan suara dengan ha. clear kan? Ya yeah, ya yeah, nampak dengan clear suara pun ha. clear. Ya yeah, ya. Yeah. Okey. So kalau ikut yang cikgu a uh, Rutifah cakap uh, nak fokus lebih kepada kelas notebook ya. Uh, tapi ada juga yang belum rupanya uh, on lagi Teams. Oh. Ada yang ah uh, ada yang tak ada maknanya kena bagi briefing jugalah macam mana dia orang nak onkan Teams tu dulu. Hmm, okay, okay, Saya cerita sikit lah sebab uh, apa? Daripada pengalaman saya dengan kawan-kawan cikgu juga lah kan. Uh, macam cikgu-cikgu uh, boleh sebenarnya sign in. Uh, sign in Microsoft Team uh, daripada apa portal the kan? Betul tak? Ya. Yeah. Boleh. Uh, daripada portal the uh, yeah, uh, yeah, yeah, yeah. Kan kecap. Uh, daripada portal the dan banyak pula notification masuk kejap saya nak off notification jap. Okey. Uh, dan satu lagi tak cara untuk masuk adalah melalui office.com. So saya share screen kejap. Saya tunjuk daripada sepintas lalu daripada awal kan. Kejap eh. Saya nak off mana-mana yang tak berkaitan. Okey. So saya nak share screen. Sekarang ni kalau nak tengok lah kan sekejap kita tengok lah apa jadi. Uh, sekarang ni best uh, Microsoft Team ni dia dah Microsoft ni dia selalu ada new update tau. Setiap bulan ada update. Jadi macam sejak saya mula kenal Microsoft Team, mula guna Microsoft Team sampai lah hari ni dah macam-macam dah update. Salah satunya yang inilah, saya cuba tengok macam mana appearance saya bila saya pilih presenter mode yang baru ni. Cuba tengok. Sekejap eh. Ini. Okay, hmm. ah, so nampak tak saya dekat atas. Yeah. Sklender. Ah, terkendur kan. Ha. So yang, yang ni yang ni macam appearance baru lah, appearance baru Microsoft Teams. So ada macam-macam lah. Ah. So yang ni yang antara yang menarik lah tentang Microsoft Teams. Pada saya menarik lah kan. So kita boleh pelbagaikan appearance kita bila kita present dengan student. Ha ni macam okay, ni pun ada. Lepas tu ada lagi dia bagi dia bagi um, satu yang yang standard, tiga yang baru. Satu lagi macam ini. Okey dan yang standard lah. So kita pakai yang standard lah. Tak nak macam mengganggu skrin kat belakang kan. Just nak tunjuk dia tadi. Okey. So sekarang nampak macam biasa kan? Hmm. Oh. Nampak nampak kalender, nampak kalender kan? Ah, ha, nampak kalender. Nampak kalender. So yang ni yang ni adalah uh, saya pilih entire screen dari desktop. Okay, saya nak mulakan daripada H ni. So saya tak boleh masuk melalui portal D5 kan. So saya tunjuk daripada H. So daripada H sebenarnya cikgu-cikgu boleh uh, okay, boleh terus type dekat sini office.com office.com tapi saya uh, selalu bagi tahu kalau saya buat saya tak boleh masuk direct pada sini sebab dia akan terus akan terus sign in Ha, macam ni. So saya akan tunjuk daripada uh, in private window ni, tapi cikgu-cikgu bila masuk uh, terus uh, masuk dekat browser tak kisahlah Chrome ataupun Edge uh, daripada browser directly lah. Yang ni saya tunjukkan supaya saya nak tunjuk step-step yang cikgu-cikgu kena buat. Uh, tapi saya masuk daripada sini. Daripada screen hitam ni in private window. Maksudnya dia tak akan konflik dengan existing existing uh, yang uh, ID yang saya dah uh, dah key in dalam mm -hmm. uh, dalam dalam sofie dan laptop lah. Uh, so kita kena ingat kita punya ID tu dia ID ID MOE sama ID Surface pun oh, sama. Dia bagi limit. Dia bagi limit dan bila kita sign in dekat mana-mana komputer, komputer tu akan remember kita punya uh, ID. Akan remember oh. kita punya ID. Jadi kalau contoh kita nak pakai uh, nak sign in daripada laptop orang lain Ha, kan jadi kita jangan masuk direct dekat dia punya browser kena pergi dekat in private window ni supaya komputer mm. ni dia tak dia tak dia tak remember kita punya ID mm. kalau dia dah ha, kalau dia dah remember kita punya ID kan limit kita lima kan ha, so uh -huh. dia, dia dah dia dah count tu satu jadi mm. kita nak bila kita, kita nak sign in dekat kita punya sendiri mungkin kita ada tablet lah phone lah surface lah laptop kan tu tiba, tiba nak sign in untuk kita tak boleh dah dah sebab dah, dah, dah cukup lima. Mm. Uh, so yang ni saya tunjukkan daripada in private window lah tapi cikgu-cikgu yang belum pernah masuk dekat belum pernah lagi key in ID tu di laptop sendiri di surface sendiri boleh uh, daripada situ direct lah. direct. Okay uh, ini yang tadi saya kata daripada office.com cikgu-cikgu boleh direct masuk daripada portal delima lah. Dekat portal lima tu memang ada ikon Microsoft Team. Tapi saya sendiri kalau tengok kalau tengok tutorial yang saya buat, saya memang akan tunjuk step ni daripada office.com. Sebab office ni uh, dia bukan saja bagi office 365, bukan saja bagi kita uh, Microsoft Team. So dia bagi kita full package kan, full package. Jadi uh, daripada sini uh, kita sign in. So saya masukkan ID digital classroom ke uh, digital classroom lah. Saya pilih satu ID digital classroom kat sini. Okay. So saya inilah masukkan ID semua macam biasalah. Okay. Yes. Okay. So uh, step ni kan step ni uh, macam cikgu, cikgu ada ID MOE. Cikgu ada ID surface. So dua-dua ID ni dia punya lesen dia berbeza. so oh. Microsoft tak sama lesen. Dia ada A1, A1 plus. Macam kami UiTM dapat dapat lesen A3. So setiap tu ada package lain-lain. jadi yang macam cikgu, cik semua cikgu-cikgu dapat dengan ID MOE tu tak silap saya A1. A1 ni dia tak ada desktop version desktop version ni maknanya kita boleh install installer dia. Ni installer dia. Office 365 apps include Outlook, OneDrive for Business, Word, Excel, PowerPoint and more. So yang ni lah uh, kalau cikgu-cikgu perasan bila sign in dengan ID MOE, yang ini uh, bukan yang ni. Dia dia masih appear install Office tak silap, tapi bukan yang installer ni lah. Saya pernah saya pernah buat untuk satu training dengan pensyarah IPG. Guna account e-pembelajaran sama juga bukan desktop version. So dia tak dapat installer ni. So yang ni yang cikgu Aman duk, duk, macam duk promote tu kan. Dia kata hmm. dapat uh, free Office 365. Yang mana kita boleh gunakan, uh, kita boleh gunakan teknik lah untuk install installer. Yang mana kita boleh uh, gunakan pada lima, uh, lima gadget lah, lima komputer. Tapi tak silap saya dia macam count sekali. Macam kami kat UATN dia count sekali. iPad ke... Kan, macam tablet ke dia count sekali yang tu boleh try tengok lah kan hmm. jadi, jadi installer ni lah yang kita install tapi bila kita beli surface Dalam tu dah, dah macam dah by default dia dah installkan untuk kita Jadi kita tak payahlah install hmm. lagi sekali kita tak payahlah masuk surface Pergi install step ni tak perlu pun dah memang dah, memang dah ada dah Uh, tapi kalau nak buat boleh jugalah macam kita refresh balik lah kan. Refresh balik uh, yang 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 kita refresh ni yang yang latest one lah kan. Uh, boleh je tapi tak perlu pun sebenarnya. Uh, apa? Uh, tapi kalau cikgu-cikgu sign in guna IMOE uh, tak ada yang ni lah. So step yang ni juga cikgu boleh uh, cikgu kalau cikgu dah beli surface dah ada ID digital classroom boleh gunakan teknik masuk daripada office.com ni dekat laptop lain dekat laptop lain uh, untuk install uh, Microsoft Office pada laptop lain tu. Mm -hmm. jadi, jadi kita pakai kita tak perlu pakai kita tak perlu pakai yang yang kena key in uh, product key. Perasan tak kalau biasanya kan kita punya office tu dia akan minta kita masukkan apa product key. Ha, uh, produk key tu yang yang biasanya macam kalau kedai-kedai komputer kalau kita beli komputer sebelum, sebelum ni kan dekat dekat dia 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 tak dia tak datang sekali dengan Microsoft Office ni dia akan offer untuk kita beli uh, Microsoft Office uh, setahun uh, 359 Ataupun kalau kita beli untuk uh, untuk uh, kalau kita bayar lebih sikit kita akan dapat untuk 3 laptop ke 4 laptop ke 2 laptop ke tak ingat. Uh, dia punya promo macam tu kan. Nah uh, so yang tu semua uh, bukan yang yang kita dapat ni, bukan yang bukan apa yang cikgu Aman bagi dekat dekat surface user yang beli dengan dia bukan. Ah uh, so mm -hmm. yang ha so yang jadi benefit pada cikgu-cikgu bila beli surface ni dapat ID. Uh, ID digital classroom. Sebab dia datang dengan domain, dia datang dengan ID kalau yang produk key tu dia datang dengan kod. Ha, bila dia datang dengan kod, dia tak berada dalam domain yang macam kita duduk sekarang ni. Domain digital classroom. Macam MOE satu domain. Lepas tu digital classroom pun satu domain. So bila kita uh, dapat ID digital classroom tu maknanya kita dalam kita semua yang ada ID di digital classroom tu berada dalam same organisation. Same organisation. Macam cikgu dengan student. Cikgu-cikgu dengan student MOE tu satu organisation. Maksudnya pelajar-pelajar sign in guna ID delima 5 tu kan dan cikgu sign in guna ID delima 5 berada dalam organisation yang sama with the organisation. Jadi bila pakai Microsoft Teams, uh, bos patilah cikgu dengan dengan student pakai ID MOE dapat uh, apa barulah dapat dapat access semua uh, features dalam Teams so, tu sama-sama sebab kalau kalau kita allow contohkan kita allow pelajar kita uh, join uh, kita punya teams menggunakan uh, bukan menggunakan ID 5 tu kan dia akan ada limitation uh, so memang kita macam macam saya sendiri memang saya nak student saya bila join saya punya kelas team mesti join guna ID UiTM. So that bila sama-sama dalam satu organisation ni kita dapat maksimumkan penggunaan Microsoft team. Bila join daripada luar ni, dia jadi guest. So guest ada limitation. Uh, so uh, hmm. macam uh, jadi macam contoh sekarang macam sekarang ni kan. Macam sekarang ni Cikgu Tifa pakai ID MOE. Saya dan yang lain-lain pakai ID ah uh, surface. surface kan. Uh, so hmm. kami yang masuk ID Surface ni kira satu organisation. Uh, hmm. so ha uh, yang MOE jadi jadi outside organisation. So dia ada beza lah Bila outside organization tu Apa dia boleh buat Apa tak boleh buat Dia dia ada perbezaan Saya, saya tunjuk lah Okay hmm. uh, yeah. uh, Yang ID surface ni Yang ID uh, Digital classroom tu ke? Betul-betul ID digital classroom hmm. uh, boleh. ID Ya yeah? Boleh switch tak Saya punya MOE tu Kepada sana Tapi kalau dengan Pelajar pula uh, Jadi macam uh, Sebenarnya uh, Yang paling Uh, cantik adalah eh uh, cikgu pakai ID MOE dengan pelajar sama-sama pakai ID MOE. Ha, uh, uh, dia cantik ah, uh, dia cantik macam tu. Tapi maknanya, kalau uh, kalau saya pakai ID surface, saya switch ke surface. Maksudnya kalau pelajar masuk dia dah jadi lain lah kan? Uh, dia macam cikgu sebenarnya kalau uh, saya cadangkan macam ni Main tu maksudnya cikgu kena masuk dengan ID ID MOE Create team pelajar-pelajar yeah. uh. masuk Lepas yeah. tu cikgu boleh add ID surface dalam oh, kelas tu Add uh. ID surface maknanya kita jadi dua orang lah cikgu ni ada du ada yeah. jadi dua ah, okay yeah. lah. ah, Macam pun. sekarang lah kot sekarang saya tak, tak, tak pastilah Sebab saya boleh bu buat dua Ah, ah betul saya saya guna dua sekarang. Dua betul, account. Betul. Ah, ah boleh so boleh. Okay, satu dia lagi. Boleh, dia it. boleh. Dia okay. boleh pakai dua account, dia boleh pakai satu account dekat banyak device. Dia boleh. Hmm. Ah, dia Dan, dia oh, boleh oh ke. Sebab itulah setiap kali saya on, saya kena accept saya satu lagi tu. Saya as a guest. Betul sebab dia outside organisation. Hmm faham. Ah, kalau dia within organisation dia tak perlu accept. Dia ah, tak perlu dia. Ha ah, ah. okey okey okey. Okey, uh, so yang ni macam saya cakap tadi saya memang saya kalau saya punya uh, laptop memang saya pin terus uh, ni kat bawah sekali ni. Kalau tengok yang ada simbol oren petak tu kan, uh, yang hmm. tu adalah office. Office uh, office home. Office apps. Office Apps. So dalam office apps ni, kalau kita tengok kat sini kan, dia ada banyaklah. Ni semua apps under Office 365 yang mana yang kita dapat percuma itulah dapat dengan ID Surface tu. Cikgu-cikgu pun dapat guna ID MOE sama tak ada beza, cuma beza dia tak boleh install desktop version, tu je. Hmm. Ah, so kelebihan bila ada ID Surface ni, ada desktop version, ada desktop version ni bila pakai desktop version ni, segala dokumen yang kita buat contoh dalam Word, Excel, dalam PowerPoint semua tu, ah, dia di-linkkan dan dia auto save. So yang tu yang best. Bila ada desktop version bila tak pakai desktop version ni contoh cikgu a uh, pakai uh, pakai Word Excel PowerPoint uh, dengan ID Surface tetapi uh, dekat uh, apa uh, tapi dekat uh, dekat dekat uh, office ni cikgu pakai ID Surface pergi dekat satu lagi tu dia dia kena link kan So kalau perasan kat dalam group tu kadang-kadang ada cikgu kata kenapa tak boleh save kenapa tak boleh save uh, dia punya file kenapa keluar uh, keluar macam merah tak boleh save kan sebenarnya dia berlaku macam tu sebab dia tak tally antara dua ID dia jadi konflik antara ID MOE dengan ID surface jadi kena faham macam mana uh, nak bagi dia sync tu uh, so bila hmm. kal contohnya kalau kita uh, macam cikgu memang dah surface pakai ID ID surface lah kan ID digital classroom dekat Word, Excel, PowerPoint kena switch jadi ID Surface juga. Dia kena sama-sama tally dengan yang ini. Yang sekarang dekat screen ni kan. Yang ni oh, dia punya office, office home kita. Yang ni kalau tengok kat sini saya dah. Sekejap lah sini. Okay sini ID digital classroom. Di digital classroom jadi uh, jadi dekat word excel powerpoint kita pun kena pakai same id kalau kat sini lain dengan yang sana dia akan conflict tak boleh save tetapi kalau dia dua-dua sama id dia auto save hmm kita tak payah tekan save pun dia auto save jadi sebenarnya id moe tu guna tak gunalah kita boleh pakai id moe tu Uh, untuk uh, kita gen, akan generate cloud storage dan kita akan uh, apa simpan semua dokumen dokumen dalam tulah cuma dia, dia jadi manual sikit lain tu nak save kena save pilih folder tapi kalau tally antara dua-dua ni dia akan auto save hmm. uh, so yang uh, so yang ni adalah office office uh, apps office Apps, so dekat sini ada Microsoft Teams Dekat ujung ni nampak tak Microsoft Team. So dekat ujung ni ada Microsoft Team. Jadi uh, cikgu sebenarnya boleh download Microsoft Team tu direct kalau pergi dekat Google ke pergi dekat Edge kan. Dekat search tu type je. Teams download pun boleh terus download. Tapi macam saya, saya memang uh, akan always open from office.com di mana dekat sini ada semualah kita dapat tengok ada semua apps under Office 365. Uh, jadi saya akan pilih dari sini lah. Kalau, kalau cikgu, cikgu belum ada lagi apps tu, bila cikgu uh, klik saja Teams ni, dia akan minta cikgu install. Uh, kalau belum belum ada lagi apps. Kalau dah ada apps, dia akan terus uh, tanya nak open in browser ke nak open in apps. Tapi kalau cikgu-cikgu belum install lagi Teams, first time bila kita klik tu dia akan tanyalah lah uh, nak install tak? Ha, dia, dia akan ha, dia akan tanya. Macam yang ni sebab saya pakai daripada uh, apa uh, tadi tu incognito uh, in private window. Ah, uh, uh, so tapi cikgu jangan masuk daripada yang hitam ni eh. Uh, ha, cikgu masuk direct daripada browser biasa. Ah, ha, okay, ha. So kalau dah uh, ada dah sign in, dah kalau dah sign in dia akan terus masuk lah. Kalau belum sign in dia akan minta kita sign in. So sign in sekali lagi guna ID ID cikgu tu. Ada soalan tak? <laughs> Di benda-benda teknikal macam ni kurang-kurang faham sikit sebenarnya. Ha, ha <laughs> ah, sebab uh, macam uh, dia macam uh, um. uh, Uh, kalau cikgu masuk daripada portal the lima tu cikgu boleh klik teams uh, saya tak pasti klik teams terus masuk ke macam mana tak pasti tapi sebab hmm. saya tak, selalu dia terus masuk sebab ada kawan buat malam tadi dia klik hmm. dia masuk ikut the lima dia klik teams okay. tu dia terus je masuk macam dapat yang tadi yang the first tadi yang klik okay. create, uh, create teams tu okey saya tunjuk step ni yang daripada browser ni untuk cikgu-cikgu yang belum pernah lagi sign in Ha. Uh, belum uh, pernah, uh, pernah uh, lagi sign in. Sebab apa? Macam uh, yang saya sendiri dekat surface oh. saya kan. Dekat surface saya ni, saya pakai surface uh, window 11 tau ni nampak lain sikit kan. Okay. Uh, hmm. saya, hmm. saya memang awal-awal dapat surface dia, saya akan terus pin yang ni. ni. Hmm. Uh, saya hmm. akan terus pin. Hmm. pin. Hmm. Uh, kejap, Yang, eh, yang, ini yang saya pakailah sekejap eh. Untuk tutup, tutup yang tadi tu. Saya nak tunjuk apa yang saya ada dekat surface. Okey. yang ini. Okey, katalah ni saya punya surface. Okey, ni saya punya surface. Okey, ni ni saya punya surface kan? So apa yang ada dekat surface saya saya tunjuk eh apa yang ada dekat surface saya. Okey, uh, dekat bawah ni kalau kita tengok kan, ada satu ikon nama dia Office. Hmm. Icon ni icon ni bila saya a uh, set uh, first uh, berjaya on surface for first time yang ini kan office apps ni ada surface yang saya pernah pernah bantu cikgu untuk uh, untuk apa up. dia dah appear kat sini bawah ni tapi kebanyakan surface tak ada tau yang ni so kat, uh, bila tak ada yang ni kat mana cikgu nak cari cikgu kena tekan start button cikgu kena tekan start button Uh, tapi lain bila appearance ni start button dia pun simbol samalah dia dulu kalau yang uh, in window 10 tu dia under productivity cikgu cari ni office ni simbol dia simbol ni office hmm. jadi first time bila cikgu klik bila cikgu klik dia akan minta cikgu sign in dia akan minta cikgu sign in so yang tu cikgu kena sign in dulu yang ni sebab saya dah sign in hmm uh, sekali lagi eh uh, bila cikgu dah uh, dapat surface dapat surface dah, dah dah berjaya on surface dah ikut step Encik aman bagi tu kan berjaya on surface step pertama yang saya akan buat lepas dah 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 apa uh, apa check for update kita update surface kan Okay, step pertama saya buat adalah saya akan sign in office apps kat mana office apps tu cikgu pergi dekat start button start button cikgu cari simbol ni simbol apa tak simbol ni kecil sikit kat sini simbol office ni tapi kalau Windows 10 pro dia simbol ni besar sikit. Dia dia, dia under productivity. Ha, dia ada ada simbol ni. Jumpa tak simbol tu? Hmm. Okay. Ada jumpa tak? Mana Saya mana -mana dah ada. Ha, ah, mana, mana laptop pun sama juga. Ah, office ni. So kalau cikgu belum sign in yang itu. Oh. Ah, kalau cikgu belum sign in, bila cikgu klik dia akan minta cikgu sign in. Dah dah sign in ke belum? Kalau sign nah, ya. in pakai Kalau pakai email dah sign mana? Okay, kalau sebenarnya uh, bila cikgu klik first time, kadang-kadang cikgu belum sign in, dia minta sign in. Kadang-kadang dia dah sign in tau guna ID personal. So cikgu pergi switch dia, pergi dekat hujung ni, pergi dekat, uh, kalau dah sign in pakai selain daripada ID surface, switch account, switch account kepada ID surface. Switch kepada ID surface. ID oh, personal saya baru punya belum login lagi. Bukan tu kan ID personal. Ya, yeah, ID ID tu ah uh, Kat mana uh, tadi button dia? Okey, button dia and switch. Dia dia. switch. Uh -huh. Oh, switch. Switch dekat sini. Uh, switch uh -huh. dekat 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 oh, gambar, oh, gambar kita tu. ni. Ah oh, okay. uh, klik gambar kita tu dia ada switch account. Okey okey. Okay, switch account so cikgu-cikgu yang dah ada surface switch kepada ID surface. Ah uh, switch pula ID surface. Kalau yang belum sign-in, uh, sign-in uh, guna sign ID surface lah Yang belum sign-in, sign-in guna ID surface hmm. lah ini. Ada yang belum sign-in? Uh. ID surface tak ada pun ini yang personal punya. Ha uh, kena kena uh, kalau oh. yang kalau belum kalau belum pernah sign in dia kena pilih Inilah work or school account yang kat bawah tu. Ha ha. Ha work or school account, uh, klik yang tu dan masukkan ID surface. Okay. Tak Takde, bukan doktor sebab ada juga yang memang tak guna surface ni. Tak apa, okey. Kalau belum ada surface, boleh pakai ID MOE kat sini. Ha uh, ID MOE Hmm. guna ID MOE lagi senang. Ya. Yeah. Nanti dah beli Surface baru pakai ID Surface. <laughs> guna ID MOE sebabnya pelajar kita pun MOE kan. Betul. Saya rasa Betul. macam tu lah yang lebih sesuai. Ya, yeah. sebab ID ID personal ni kecil je dia punya storage 5GB. Hmm. Kan, tapi ID ID MOE tu 5 5TB. Dia, oh. uh, dia satu ah dia 1TB tapi dia auto upgrade kalau penuh dia akan auto upgrade uh, ke 5 terabyte sama juga kami UiTM pun 5 terabyte lepas tu memang dia dah upgrade set-set 5 terabyte lepas tu mm -hmm. yang ID surface pun sama yang hari tu kami ada sembang dalam group agent uh, rasanya sama kot bila kita pakai maksimum 1 terabyte tu dia akan auto upgrade ke 5 terabyte mm -hmm. Sebenarnya banyaklah satu pun tak habis pakai. Yalah kan? uh, can. so cikgu-cikgu yang belum ada lagi surface, belum ada ID uh, digital classroom, boleh uh, switch kepada ID, uh, ID ni lah MOE. MOE. Uh, pilih work or school account, lepas tu pakai ID MOE. So dia beza dia, okay, contoh macam ni kan, macam saya, saya akan tunjukkan ID, uh, guna ID staff lah, UITM kan. Uh, macam saya macam sebab saya punya account uh, UiTM memang dapat desktop version lah desktop version A3 jadi yang bestnya bila kita sign uh, sign in yang ni nampak tak dia akan listkan kat kita uh, apa kita punya recent document kan nampak tak kat sini nampak dia macam hmm. kan dia bagi lah ini recent document kita uh, yang ni share document kita yang ni favorite document kita kalau ada lah kan So kita macam tahu lah. Biasanya kita kalau ada dokumen kita akan kita akan always cari yang recent one kan. Jadi kita tak, tak, tak payah pening-pening nak cari kat mana folder yang kita simpan. Kan. So kita masuk daripada sini je. So kalau ni saya nak buka yang ni saya just click je yang ni. So dia akan terus buka. Jadi saya sekarang ni saya jarang masuk word directly. Uh, saya akan uh, masuk dulu uh, office.com dan klik dokumen apa yang saya nak open daripada situ. Ah oh. uh, uh. uh, so bila saya buat dari situ dia akan terus aktifkan kita punya auto save. Uh, ni tak buka jadi oh. ya, pakai. Okey okay, faham. Uh, kalau kita kalau kita buka daripada Word contoh kan. Uh, kalau kita buka dokumen daripada Word ke Excel ke kan kita masuk Word. Um. Kalau kita masuk Word macam ni. Boleh je dua-dua cara pun boleh. Cuma kalau kita masuk daripada word, kita kena uh, kita kena set uh, set untuk on kan auto save. Dia tak hmm. auto uh, dia tak automatically. Ha uh, ni saya buka word kan direct daripada word. Nampak tak auto save ni dia off. Oh. Auto save ni dia off. Ah uh, dekat sini lah saya kata tadi uh, kita kena sign in. Sebab bila kita beli surface Uh, account yang appear dekat sini adalah account personal sebab bila kita set up surface kita kena masukkan ID personal dulu kan bila kita mula-mula set up surface tu dia kita kena masukkan uh, ID personal ni dia panggil Microsoft ID lepas tu ID surface ni dia panggil hmm. Office ID dia ada dua Microsoft ID dengan dengan Office 365 ID yang cikgu aman bagi tu adalah Office 365. Microsoft ID adalah personal ID. Personal ID tu kita masukkan masa kita first set up surface. Jadi bila kita uh, buka uh, Word ni for first time, dia memang akan appear yang Outlook dulu. Uh, so kita hmm. jangan uh, jangan biar Outlook tu kita kena switch ke uh, surface ID. Macam saya saya pakai UiTM, saya akan make sure yang ni Uh, yang ni pakai staff punya a uh, URTM staff lah kan jadi bila apabila yang ini yang ini tally dengan yang tadi tu yang tadi ni kan yang dekat sini barulah barulah bila kita nak save tu dia tak berlaku konflik dia akan berlaku konflik apabila dekat sini tak pernah sign in satu bila kita tak sign in bila kita tak sign in dia tak dia tak auto save kita kita simpan tu secara manual kalau kita tak aktifkan yang ni Ataupun bila kita set kat sini dengan dekat word different ID. So dia memang takkan boleh save. Dia akan keluar konflik. Uh, so kita kena pakai. Uh, bagi sama lah. Bagi sama dulu. Eh ada cuti. Ni cikgu New Zealand tak cuti. Ahmad. <laughs> Ahmad Papa dah balik dah ni. Ha, okay. Amat. So, <laughs> uh, okay. Ahmad. So, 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 clear, clear tak yang ni? Okay, okay, okay. Ha. so ya, macam pasang. so macam yang yang untung yang ada ID uh, ID surface lah kan macam saya memang pakai uh, kekalkan je pakai ID Star sebab dah memang dapat yang desktop version kan hmm. ha macam cikgu mara pun dapat yang desktop version Yang mana ID mara kan dia pun dapat desktop version uh, okay. tapi okay. yang macam saya pernah jumpa macam uh, IPG dapat e pembelajaran uh, yang tu sama macam MOE so tak pakai yang yang inilah tak ada yang ni juga Ha, so kalau okay. ya? Yeah? Saya pakai iPad. Okey. Saya uh, pakai uh, MOE je lah ya. Ah kalau iPad, uh, iPad MOE lah kot. MOE lah. Ha, uh, ha, uh, MOE. Okey. Ah uh, so yang ni kan? Uh, tadi kita masuk direct kita bila kita masuk direct kita kena aktifkan auto save ni bila kita dia akan tanyalah kita nak save dekat mana kan dia akan tanya oh. kita nak save dekat mana so kita macam set tak lah mana kita nak simpan for first time lah first time lepas tu kita boleh lepas-lepas tu kita nak klik balik uh, dia akan dia dah dah always on lah uh, auto save tu uh, macam kita boleh pilih siap-siap lah, nak create folder ke mana-mana kan kita boleh set-set siap set, set lah kata yang ni saya nak buat satu folder dalam uh, OneDrive UITM. OneDrive UITM namakan dia kan uh, Teams. Abang slow sikit kan? bang. Nak tanya uh, yang yeah. auto save ni tadi mana button nak klik tak nampak tadi. Uh, atas sekali tu nampak tak? atas, kecil atas kanan. Atas lah. Atas sebelah kanan. Atas. Ha, atas belah kanan. kanan. Atas. So bila kita buka direct, uh, dia off. Dia off. Hmm. Uh, dia off. Jadi kita kena onkan dia. Nak nak onkan dia tu kita tekan uh, dia akan dia akan suruh kita pilih lah uh, drive drive uh, uh, man, uh, sebab, sebab dalam ni kan saya ada lebih daripada satu one drive. Uh, so dia tanya lah nak save kat mana. So kita kita channel set siap lah. Tapi dokumen yang macam ni yang uh, dia kena pilih yang sama lah. Kalau kat sini saya pilih UITM sana pun kena UITM bagi dia link linkkan yang sama jangan kat sini kita pakai ID UiTM saya kan saya pakai ID UiTM saya pergi save dalam BTPN Selangor dia tak bolehlah Dia tak tally kat situ kan so mana-mana hmm. yang recent recent document memang kita kena make sure tally so macam macam saya BTPN Selangor tu saya buat tempat simpan tempat simpan document uh, tapi yang untuk yang kerja-kerja office ni saya pakai yang sama uh, saya pakai UiTM tapi kalau cikgu cikgu nanti ada survey kan uh, kat sini ID survey So save pun save auto save tu ke ke digital ke ke BTPN Selangor ID surface. Ah cikgu tak boleh pilih ID MOE save uh, cikgu on kan yang ni cikgu pergi pilih simpan dalam BTPN Selangor dia tak boleh save. Nah, sebab dia konflik. Dia mesti tally dua-dua tu. Baru boleh auto save. Jadi bila dah dia dah on yang ni, dah on, katalah saya type kan. saya type. So any changes yang kita buat, ada je changes dia akan save. Ada je changes dia akan save. Dia bukan save 5 minit sekali 10 minit sekali tak. Dia uh, as long as ada changes dia save. Hmm. Uh, dia akan save. Tengok tu dia saving lepas tu dia save. Hmm. Uh, as long as ada changes. Jangan kat sini sebenarnya kalau tak confident boleh je tekan save ni kan tapi kalau cikgu tak tekan pun uh, dia akan save. Dia dah memang dia memang save dah. Boleh tutup je. Boleh tutup. Kalau dah tutup kan tutup dulu yang ni. Okey katalah buka balik uh, saya akan always buka daripada office ni kan oh, office X. Buka office eh. Ha, uh, saya akan buka office, office X sebab selalunya kita akan uh, selalu buka recent document. Betul tak? Hmm. Oh. Ah, uh, so team sharing dah masuk sini. Just now. Modified just now. Okay. Modified just now. So. Oh, kita kena masuk ikut office lah. Okay, okey okey Faham? Hmm. <laughs> Sebelum ni, ni, tak ada masuk situ. Uh, yang ni adalah apa yang saya sendiri buat. Saya tengok dalam tutorial-tutorial yang mana yang ada yang pernah uh, dalam grup kan. Uh, hmm. Dalam grup admin share semua kan dia tak buat cara macam ni. Ini cara saya buat. Oh. Dan saya dan saya faham cara, apa yang saya, saya buat apa yang saya faham lah. Hey. Saya buat apa yang saya faham. Kenapa? Dia bagi bilik. Siapa pula tu? Okay nampak tak? Dia open direct je kan daripada tu kan dia dah terus masuk. So any changes yang kita buat dia dah auto save. Okay, okay faham. Hmm. Dia belum masuk team lagi baru cerita Office 365. <laughs> Kena masuk teams teams nak tengok pasal teams tu pasal ah, okey pasal ah. okey so yang ni benda yang basic that's why saya bagi tahu sebab yang ni hmm. memang ramai orang tak tak tahu sebenarnya dan di kalangan kami pun ramai je yang tak yang tak aktifkan benda ni so macam dia susah tau kalau kita tak aktifkan benda ni sebab ada dekat dekat UiTM ada dua case lah dua case ni yang saya lah memang yang memang yang refer direct kat saya kan ada satu case tu dia pakai surface dia pakai surface, uh, tetapi uh, dia uh, dia beli bukan daripada Cikgu Aman lah kan Dia pakai surface dan dia tak pernah update surface Sebab tak ada siapa guide dia untuk update surface Lepas tu, dia tak aktifkan pun, dia tak sign in yang ni Dia tak sign in, uh, jadi maksudnya dia tak aktifkan lah yang auto save semua tu Kan lepas tu kan bila dia dia pakai surface, dia, dia save semua secara manual dia save uh, dia save semua secara manual simpan dekat desktop. So yang yang dekat desktop dia tu uh, dia tak linkkan pun dengan dengan OneDrive. Hmm. Jadi apabila dia tak dia tak pernah update kan memang surface ni perlu pada update tu. Jadi bila dia tak pernah update, one day masa time kritik, time, time tu dia tengah uh, kumpulkan evidence ni uh, inilah receipt-receipt untuk income tax. LHDN minta kat dia tahun tu. 3 tahun ke 4 tahun punya evidence dia buat semua semua dia letak kat desktop dan dia tak sign in pun uh, sign in pun ID Office 365 tu lepas tu dan dia juga uh, minggu tu ada presentation dan dia buat uh, slide semua semua dekat surface dekat desktop suddenly surface dia padam padam dan tak boleh on langsung sampai sampai sudah uh, memang menangis lah, memang tak dapat nak backup apa pun uh, yang tu satu case ee uh, apa sampai uh, dia contact sampai ke Microsoft uh, kat US tu memang dia orang pun call dia untuk bantu dia untuk reset tapi memang tak berjaya reset memang padam padam terus habis sampai, uh, dan contact Microsoft Microsoft uh, ganti yang lain je yang tu memang tak boleh tak boleh backup apa pun uh, yang tu satu satu case lah yang mana tak aktifkan yang uh, apa uh, OneDrive tu satu lagi case uh, kawan saya juga kawan saya Uh, macam kami macam saya mana-mana unit unit yang unit yang saya pegang dekat URTM uh, saya memang minta uh, macam pensyarah-pensyarah submit evidence uh, student evidence uh, dalam satu folder yang saya create dalam Microsoft Team. Uh, saya create dalam Microsoft Team lepas tu Uh, selepas setahun kot, selepas setahun ada seorang uh, lecturer ni kontak saya, dia nak minta uh, salinan yang dia dah pernah upload setahun yang lepas. Uh, dia kata sebab uh, dia punya dokumen-dokumen semua sebab dia nak siapkan teaching portfolio kot masa tu uh, dan ada banyak dokumen yang tak lengkap sebab uh, dokumen semua uh, hilang bila dia reset dia punya komputer. So, sedangkan kalau dia faham yang dia boleh sign in dengan tadi tu, sign in uh, ID Office 365 dan mana mana apa saja dokumen yang kita simpan di desk yang kita letak di desktop pun dia akan di apa disimpan dalam cloud. Dia hanya perlu sign in dan dapat balik semua yang dia nak tu lah kan. Tapi sebab dia tak sign in memang hilang tak jumpa balik dah. Itu uh, tu dua kes yang memang direct refer kat saya yang uh, apa masalah yang pasal tak sign in OneDrive. So bila kita faham OneDrive tu sebenarnya dokumen kita selamat. So memang ada dua tiga kes kadang-kadang uh, kami semak ejen-ejen -agen kan uh, yang mana yang yang apa dapat replacement surface uh, bila bila dapat je replacement tu sign in saja ID bila open saja semua dokumen ada macam asal walaupun Dah bertukar kepada surface yang Lain, so macam itu satu Benefit lah, satu benefit Bila kita faham OneDrive tadi tu, okay So hmm. saya patah balik pergi dekat Dekat sini ya Saya akan patah balik pergi dekat In private window untuk start Dengan Microsoft Teams Okay So yang ini saya nak pakai ID Digital Classroom sebabnya cikgu semua join guna ID Digital Classroom so kita berada dalam domain yang sama. Bila kita berada dalam domain yang sama ni, contohnya bila kita create class, bila kita create class ada tiga tiga kaedah kita boleh invite student tiga kaedah. Yang pertama manual. Manual ni penat sikit lah kan. Yang kedua, uh, yang kedua adalah menggunakan kod. Uh, yang ketiga adalah menggunakan link. So, uh, so tiga-tiga ni dia mesti dalam satu, tiga, uh, uh, dua, dua, dua daripada ni. Kod dengan link sama-sama domain baru boleh uh, baru boleh pakai. Kalau contohnya kan cikgu bagi link dekat student, student tu dia sign in pakai ID personal. Cikgu bagi dia link. Link tu memang tak boleh pakai. Sama juga code. Kalau cikgu bagi kat student code tapi dia tak sign in pakai ID dia 5 pun dia tak boleh pakai. Ha, kalau satu lagi cara manual. Cikgu kalau nak add student cara manual. Student ni memang start, semua student yang mana ada ID dia 5 ada dalam database MOE. Jadi cikgu uh, cikgu hanya perlu sama ada masukkan uh, cikgu hanya perlu copy ID dia ataupun menggunakan nama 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 penuh dia uh, dalam senarai cikgu kan. Cikgu paste dekat nah uh, dekat add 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 member dia memang akan appear nama pelajar ni sebab within organization. Tetapi kalau uh, selain daripada tu cikgu kena masih boleh add dia masuk dalam team. Tetapi sebagai guest dengan cara type email dia satu satu, satu satu. Ha, jadi macam, ha, jadi macam tu yang sebenarnya lah adalah lagi baik kalau semua guna ID, apa ID dalam satu organisation. Okay, ah, ha, so yang ini BTPN Selangor. BTPN Selangor. Yang ni saya akan create satu team untuk demo sahajalah. Untuk demo saja. Nanti cikgu buat dengan, uh, dengan student guna ID MOE. Okay. So kat sini. Uh, okay dia beza eh kalau pakai team apps dengan browser. Kalau browser tak boleh tukar background. Ada lagi lah limitation-limitation lain. Tapi yang ni untuk demo ni saya tunjuk daripada. Uh, daripada browser only. So create team eh. Ada apa apa ke nak tanya sambil-sambil tu? Doktor, saya cuba masuk daripada delima. Okay. Dia keluar paparan tu, tapi lepas tu dia keluar balik, dia suruh masuk, sign in Dua kali. balik, choose Dua an kali. account. Dua, Dua tiga kali. kali. Banyak kali. Tak berjaya nak dapat paparan tu secara tetap lah. Maksudnya, dia buka, lepas tu dia keluar balik, lepas tu dia choose an account. Lepas tu masuk delima dia, dia buka paparan toilet keluar balik keluar balik, keluar balik. Cik, itu je kerjanya tak. Cikgu, cikgu masuk daripada delima ke? Ha ah. Uh -uh. Kalau daripada office.com boleh tak? Sat eh office.com uh. Try juga tadi. Still tak, uh, tak dapat paparan macam tu. Sekejap eh. Uh, okay. sebab, so, so, benda ni kadang-kadang kita kena cuba. Cuba. Uh, macam saya dulu masa belajar ni kan. Uh sebab benda ni kan macam kami pun baru juga masa mula-mula uh, kan PKP bulan 3 tu lepas tu bulan 4 dah nak kena start uh, 100% online masa tu kami uh, saya ajaklah 2 3 orang yang 2 uh, 3 orang rakan-rakan satu jabatan kan uh, try lah try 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 yang ni try yang ni try yang ni try so try semua nak tengok macam mana Okey kan? uh, <coughs> saya dah klik tu kan yeah. yang apa office tu Lepas tu klik ikon Teams yang dekat tepi tu kan kiri tu betul, betul. Lepas tu dia keluar paparan you are not on Teams yet but you can set it up for your organization. Dia keluar yang itu. Ah okay, uh, kalau tekan yang tu tekan click sign kan. up for Teams. Ah ya betul betul. Sign okay. uh, kejap dia ada dua jenis tau. Uh, satu cikgu dah ada dah pernah aktifkan Uh, uh, apa ID uh, office? Ha ah ya ataupun uh, ataupun memang memang admin dah uh, dah aktifkan ataupun admin belum aktifkan ID cikgu. Dia ada dua jenis. Oh. Ah uh, dia ada dua. Kalau admin dah aktifkan ID cikgu, ah uh, uh, cikgu tinggal sign in je. Ah uh, tapi uh -huh. kalau admin belum bel, uh, belum belum uh, macam aktifkan akaun cikgu cikgu hmm. kena uh, set up balik daripada Microsoft dia ada link dia ha uh, dia ada link oh, Microsoft ada panjang link. Pula lah ceritanya ha, ya tapi tapi <laughs> boleh boleh buat tapi boleh buat menu dia saya ada nanti saya bagi lepas ni kalau cikgu tak berjaya ha. kan ha -ha. saya tak dapat. berjaya memang tak berjaya ha, <laughs> sebab sebab hari tu uh, sama jugaklah uh, ramai yang IT Microsoft ni ramai yang macam salah macam salah faham macam masa tu saya saya bagi training pada pensyarah-pensyarah IPG mm -hmm. uh, beberapa orang je yang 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 pernah sign in yang lain semua kata tak boleh sign in dia mm -hmm. kata tak boleh sign in tak boleh sign in lepas tu mm -hmm. uh, saya uh, itulah saya contact saya contact jugalah macam orang-orang Microsoft kan tanya lepas tu saya dapat satu manual ni lah manual yang saya cakap lah kan saya dapat satu manual mm. ni rupanya rupanya admin dia belum aktifkan pun uh, ID office dekat ID MOE Ha, oh. uh, sebenarnya, uh, sebenarnya macam ID ID yang yang delima tu yang yang de, yang G tu kan kan mm. tu kan base base dia kan Google Mm-mm. Kan? mm -hmm. That, So macam bila nak guna dekat uh, dekat Office 365 okay. uh, kena aktifkan dia aktifkan dia guna step-step tu lah. Ha. So okay, bila ikut okay. step tu baru boleh. Ha. So yang step Oh, nanti doktor bagilah ya. Ha. Saya cikgu okay, saya okay. okay. tak sure. Condition satu tapi macam uh, lepas tu uh, yang IPG tu lepas tu semua pakai ikut menu tu berjaya Dia, macam semua macam terkejut lah selama ni Dua anggap macam, macam payahlah Microsoft ni ni tak boleh ni tak boleh sign in tak, tak boleh kan rupanya, -rupanya. Uh, Ah yeah, ya betul. Haa uh, macam fresh. Ada miss, miss step lah yang kena buat sebenarnya kan Okay okay okay. Nanti nanti cuba. Okay so yang dah berjaya tu Dah berjaya uh, bila nak uh, create kelas, uh, create kelas macam tadi lah, macam yang ni tadi kita pergi cari dekat, okay, dekat sini lah kan? Join or create a team, join or create a team, so create lah, create team. Uh, so uh, Microsoft Team ni uh, dia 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 uh, all in one hub, So dia ada banyak banyak fungsi lah, dia bukan terhad kepada kelas kita je. Uh, kalau uh, macam contoh macam saya dekat fakulti. Uh, kami create, pilih staff untuk, untuk uh, jabatan lah, untuk jabatan, untuk fakulti kan Lepas tu ada banyak lah tapi uh, biasanya kita dengan pelajar yang ini je lah yang kelas ni So setiap satu ni ada perbezaan lah macam kalau dekat dalam staff ni Dia ada staff notebook, dia link juga dengan OneNote tapi nama dia staff notebook Dalam kelas dia ada kelas notebook, kelas notebook So yang ni lah dua ni uh, ikut keperluan lah tapi yang paling banyak adalah kelas lah uh, So dekat sini yang tadi saya kata ni dekat sini uh, Name ni kalau cikgu pakai ID MOE cikgu type nama kawan cikgu dia akan appear Sebab uh, nama kawan cikgu cikgu aktif active macam ada uh, within uh, organization Maksudnya uh, so dalam database MOE tu kalau berapa ribu cikgu ada berapa ribu, ribu student ada semua tu ada dalam Dalam ni sepatutnya ada Ha, so macam kat sini kalau type uh, surface ni banyak lah ni. Surface. Sekejap. Ni. Oh, eh, ni nama, nama sorry, sorry. Ni nama, baru nama. Nama kelas lah contoh eh. Ni kelas. Katalah kelas uh, 6 merah contoh eh. Nanti kita delete balik lah ni. Nama kelas. ini nama kelas, description ni option. Lepas tu, Next Okay kat sini So kat sini kalau type surface ni oh, Ni semua surface nampak tak So semua ni <coughs> uh, Semua ni ID-ID uh, yang cikgu Aman dah create tu lah User surface User hmm. surface Uh, tapi sebenarnya dulu tahun ni lah yang macam macam uh, bila PKP masuk PKP, PKP, 2 kan uh, kiranya ramai cikgu-cikgu beli surface jadi dulu sebenarnya tahun tahun lepas tak silap cikgu-cikgu uh, yang beli surface masih dapat ID dengan nama sendiri tau sebenarnya. So siapa beli tahun ni dapat ID uh, nama nama bagi kod je surface dengan kod empat nombor, 4 nombor tu kan. Tapi dulu-dulu Uh, memang yang beli, yang dah beli lama memang dia dapat dia dapat nama dia sendiri. So nampak tak? Nampak tak ada nama? Hmm ada nama. So cuma dah bila dah terlalu banyak macam a uh, surface pun dah uh, banyak order jadi cikgu Aman pun dah tak tempat nak create nak create lah bila orang order baru nak create tak sempat kan sekarang ni dia sekali, sekali dia create beribu sekali ID ha, so dia, bagilah ikut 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 siapa beli tu lah kan tu yang dapat ID kod tu ha, macam saya dapat saya dapat 1427 masa tu tapi saya ada saya ada juga yang ID nama saya sebab saya agent ha, so saya dapat lah ID nama saya tu ni bukanlah Bukan-bukan. Sekarang saya dah sign in. Kat sini saya sign in dengan ID nama saya sudah so, dapatlah ID nama uh, nama sendiri kat sini. Kalau tak memang uh, yang lain-lain tu memang dapat ID code lah Dan tak boleh tukar yang tu. Uh, tak uh, tak boleh tak boleh ditukar ID tu. Kalau dah macam tu cikgu dapat ID a uh, 2301, ah uh, itulah ID cikgu. Cikgu tak boleh request untuk tukar ID tu kepada nama cikgu tak boleh. Uh, kecuali cikgu jadi ejen, a uh, cikgu request ID baru ah cikgu aman akan create yang baru untuk cikgu. Okay, So ini dah masuk kelas, ini dah masuk uh, ke kelas yang kita create tadi, kelas 6 merah. Kelas 6 merah tadi saya skip uh, skip step at uh, add at attendees uh, add at, attendees add at member sebab apa within organisation cikgu boleh masuk menggunakan link ataupun code. Kalau cikgu masuk menggunakan, uh, cikgu nak uh, pelajar masuk menggunakan link, link dia dekat sini. Get link to team. Nampak tak? Klik dekat tiga dot sebelah nama kelas. Lepas tu ada dekat bawah ni, get link to team. Cikgu akan dapat satu link. So link ni cikgu bagi pada pelajar. Bagi pada pelajar. Sebenarnya rasa macam saya dulu pun masa um, masa semester mula pelajar pun tak familiar. Saya minta pelajar, saya minta tolong pelajar yang mana yang mana yang berjaya sign in tolong uh, rakam video macam mana nak macam mana nak join kelas tu. So ada pelajar yang tolong record video daripada step pertama sampai akhirnya dia berjaya join kelas Uh, so video tu yang saya bagi pada uh, pelajar-pelajar lain lah dan lepas tu macam mudah lah bagi video tu je dan yang lain-lain boleh ikut. Mungkin tak tahu lah kalau macam cikgu sekolah menengah mungkin okey okay, kot. Yang sekolah rendah mungkin susah sikit nak kena bagi parent uh, tolong bantu kan. Mungkin dengan ada video tu boleh bantulah kan. Okey yang tu kod. So kod ni memang kita terus copy dan bagi je lah. Dan apabila kita, uh, kita bagi kod tu pada pelajar, pelajar klik saja kod tu, uh, link tu, link yang pelajar dapat tu. Uh, pada Setting ni. Pada manage team ni. Dekat pending request ni akan ada ni lah. Akan ada uh, dia beritahu lah siapa yang apply nak masuk grup ni. Uh, masuk kelas ni. So link tu saya bagi dekat sini. Kejap eh. Saya bagi link dekat sini. So saya share yang siapa-siapa uh, yang tadi masuk guna ID Surface boleh klik link tu dan join uh, join kelas tu. Saya bagi kat sini. Okay. okay ni. So yang mana ID surface. Yang mana ID surface boleh boleh klik link tu. Boleh cubalah, boleh cuba klik link tu. Tak masuk lagi. Okay. Ha tu dah. Tak masuk. Okay. ah so cikgu klik link tu nanti akan appear lah dekat dekat uh, dekat pending request ni. Uh, request daripada daripada cikgu untuk join kelas enam merah. Okay. Yang tu yang pertama. Yang kedua pada manage tadi manage team tadi ni. Yang ni lah manage team. Uh, cari setting. So setting dia ada dekat sini, setting. So pada setting ni dia ada team code. Pada setting ni dia ada team code. So for first time kena generate dulu, generate. Okay generate dan ini adalah code dia. Nampak tak? Code. Uh, dspzav 6 So cikgu-cikgu yang sekarang ni join uh, dengan ID surface boleh pakai ni lah guna ID ni, guna guna kod ni. Guna kod ni cikgu pergi dekat mana tau? Cikgu pergi dekat Cikgu pergi dekat sini. Eh bukan dekat. Ha ah, ni dekat join or create team. Cikgu cari join or create team. Kod tadi tu masukkan dekat sini, enter code. Dekat enter code. So bila cikgu masuk dekat sini, cikgu akan terus join as member dalam kelas enam merah tadi. Doktor nak tanyalah. Okay. Katalah student kita dia tak ada lagi team dalam telefon dia. Kita okay. bagi je kod tu. Tak boleh. Dia Oh dia kena ada dululah maksudnya eh, dia yeah, tak boleh. Okay tekan code tu terus masuk ke tak ada ya dia eh? kena dia kena install teams dulu oh hmm okey okey dia kena install teams dia kena sign in teams barulah link tu akan uh, apa boleh guna boleh guna okey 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 so boleh masuk kod tu uh, kat sini so kelas 6 merah ni kan kelas 6 merah ni So, siapa-siapa yang dah join memang uh, boleh tengoklah. Saya boleh tengok. Sekejap. Oh, dekat manage team ni. Tak ada siapa yang uh, enter code tadi. Sekejap. Saya bagi code tu dekat. Saya bagi code tu dekat dalam chat tadi. Cikgu try uh, masuk eh. Sebab saya nak test kelas notebook kena ada student dalam tu. Uh, team code. Saya bagi code dia kat sini eh. Code. Saya bagi dekat chat. Eh chat kita sekarang yang ini. Okay ini code dia. Okey, kalau pakai kod ni masuk dekat yang tadilah, yang cara kedua tadi. Kalau pakai link terus klik link uh, dan saya akan approve siapa yang dah mohon tadi. Ini untuk siapa yang boleh masuk kelas tu yang guna ID service. ID service. Hmm. ID service. At least masuklah dua tiga orang pun tak apa sebab nanti nak nak generate kelas notebook tu kena ada ahli. Hmm. Okeylah yang guna ID Sufi ah ha, tu dah masuk tu. Ha ah, okey. Okey ha so 404064 36. so yang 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 ni uh, yang pakai link tadilah yang pakai link Lepas tu yang uh, ada yang masuk guna kod dia akan terus Uh, masuk without notification pada kita as teacher dalam ni lah uh, Dia terus masuk so kalau dia pakai code tu maknanya Dia akan terus masuk as member dalam teams kita Dalam kelas kita tetapi yang masuk dengan link kita Kena approve dia untuk mas masuk selagi kita tak approve Dia tak boleh masuk as member okay uh, So hmm. student dia kena masuk cara ni cara ni. Uh, so bila masuk guna dua-dua teknik tadi, status dia adalah member. Status dia adalah member. Kalau kita nak, uh, kalau pelajar tak gunakan uh, ID MOE, dia uh, kita kena add dia manual. Cara nak add dia manual, cikgu boleh add member. Lepas tu type dia punya email. Contoh, saya type saya punya Gmail kat sini. Okey, dia akan tulis kat sini add as guest. As a guest. Still boleh masuk. Still boleh, boleh semualah. Semua boleh. Ada sikit limitation. Tapi semua yang basic-basic thing yang kita buat dalam kelas tu, dia boleh, dia boleh buat. Uh, cumanya kita lah kena add dia satu-satu. Boleh add terus. Dia bukan satu bukan satu add satu add. Maksudnya kalau ada lagi ID masuk ada lagi ID, ID lain pula. Ha, masuk lagi ID lain. Katalah ada satu lagi pakai Yahoo. Tapi ID ni, ID ya, ni ada soalan. Ya. Yeah. Uh, apa kalau yang student kan dia kena install Sims. Teams dalam handphone dia, dia punya storage maksudnya dia kena guna storage yang besar tak? yang tu a uh, kalau kalau tengok tengok macam uh, orang uh, buat perbandingan buat perbandingan uh, katanya tak besar tapi ada juga yang lepas tu kata macam jadi berat saya pun tak pasti kan tapi selalu kadang-kadang kalau perasaan cikgu aman kata uh, suruh je budak-budak tu ah uh, delete game. Game yang banyak kat dalam handphone. Uh, tak pastilah ah uh, cikgu tapi student-student saya memang dia install Teams dengan OneNote dalam phone. Sebab sebab okay, sebab okay. sebab class sebab class notebook tu uh, dia memang OneNote. Jadi kalau tak install OneNote dalam phone, dia tak boleh tak boleh nak linkkan antara Microsoft Teams dengan Class Notebook. Hmm. Ha tetapi kalau kata pelajar tu dia uh, dia pakai laptop daripada browser dia boleh buat semua benda tanpa dia install uh, apps tu dalam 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 laptop dia dia, dia boleh join as uh, as member guna browser tapi majoriti pelajar macam saya pun pelajar boleh kata 90% saya ingat uh, pakai handphone jadi pelajar-pelajar saya ni memang memang install dua ni, Microsoft Teams dan juga Microsoft OneNote. Ah ha, pasal data tu saya pun tak berani nak komen sebab uh, ramai uh, bila apa bila tengok analisa kata sikit, tapi komplain kata berat. Jadi saya tak saya tak pasti. Yang tu kena try dulu. Hmm. Okay, so ni dah, dah, ada member lah kan. So uh, let's say yang ni, uh, so kalau kalau nanti ada student cikgu yang join, pakai ID personal, dia akan keluar guest lah, dia takkan jadi member. So member ni yang satu organisation. Uh, yang lain tu dia akan jadi, jadi guest. Macam ni lah. Cikgu, cikgu akan nampak dia macam ni secuma okay, cumanya benefit kalau kita uh, kalau pelajar guna ID dia ID de dia tu nama dia tu akan appear nama penuh akan appear nama penuh seperti registration list macam saya kan bila pelajar saya bila dia uh, sign in pakai ID UiTM nama dia ada nama-nama dia dalam dalam registration dia jadi macam senanglah kan bila kita nanti nak export markah semua memang dalam urutan yang betul dah Uh, tapi kalau dia masuk uh, dengan ID selain ID uh, ID tu, ID UITM, uh, dia akan jadi e keluar email dia lah. Kadang-kadang email pelajar ni kan dia bukan pakai nama, nama dia juga kat email tu kan. Uh. kita pun tak, tak tahu siapa dia. Uh, jadi sebab tu saya memang wajibkan student saya masuk dengan ID yang betul. Okay. Ada soalan tak? Okay, tak ada. Tekan kat ni, okay. Okay. So sebenarnya yang bawah kelas enam merah ni, ada kelas notebook assignment grade dengan insight Yang ini paparan baru Baru sebulan Sebulan ke sebulan oh. lebih Appearance dia macam ni Dulu appearance dia dekat Atas uh, Dekat tepi ni Dulu kan kelas notebook Assignment grade ada kat Tepi file ni post file dia sambung uh, Kelas notebook Assignment grade insight tak ada Insight dulu kena Kena add add on. Ah ha, daripada ni lah tambah ni. Dia ada insight dalam tu. Tapi yang new ni, new appearance ni, uh, new appearance ni dia dah uh, buat yang baru, yang yang uh, kelas notebook, assignment, grade dan insight dia dah masukkan. Yang ni dia letak kat sini. Letak kat sini dan lepas tu baru dia letak general channel. Ah ha, dulu, kalau dulu, Uh, kalau tengok tutorial, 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 tutorial saya dekat YouTube kan. Saya masih lagi masa tu buat video tu dah lama kan. Masih lagi appearance yang lama. Uh, dia jadi bawah kelas ni. Bawah nama kelas terus general. Uh, yang empat ni dia ada dekat uh, atas. Uh, tapi sekarang ni dah tak. Okay. So kita punya kelas notebook ni. Yang inilah kelas notebook. For first time kena generate. First time kena generate. Dan memang dia ambil masa sikit untuk generate. Okay. Uh, kita kena set up dulu. Uh, set up uh, ni uh, OneNote class notebook. Okay. Yang ini kalau cikgu-cikgu dah memang ada content dalam OneNote dah pernah pakai OneNote sebelum ni cikgu boleh pilih existing notebook content. Uh, tapi saya sendiri uh, tak pilih pun yang ini saya saya create new one. So saya pilih blank notebook. Okay, so ini perbezaan di antara kelas notebook dengan OneNote biasa. Kalau OneNote biasa dia tak adalah yang empat empat uh, spaces ni, um, uh, empat empat spaces. So dekat sini dia bagi tahu dalam kelas notebook ada empat uh, spaces. Okay, yang pertama collaboration space. Collaboration space ni both both student and uh, student and teachers can edit content. Ah uh, so kalau macam uh, kalau nak buat macam uh, perbincangan yang kita nak allow student untuk sama-sama uh, uh, collaborate dalam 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 tu dia boleh upload content dia dia boleh tulis juga dia boleh uh, dia boleh buat semua yang yang kita boleh buat uh, kita kena uh, kena buat dekat collaboration space. Lepas tu uh, dia ada content library content library ni uh, teacher can edit student can only view jadi macam saya sendiri saya gunakan content library bila kelas saya akan share uh, saya akan uh, share uh, daripada content library saya so, so saya akan pakai page di dalam content library di mana student dia tak boleh edit dia boleh tengok dia boleh buka boleh buka balik benda ni at any time tapi dia tak boleh edit Uh, kalau dia nak kalau dia nak edit uh, macam mana saya boleh distribute page yang saya buat hari tu dengan pelajar ke ke dalam folder dia. Baru dia boleh edit. Okey so dia tak boleh kacau lah yang dokumen dalam ni. Lepas tu ada satu lagi section nama dia teacher only section. Teacher only section ni kita boleh guna untuk kita punya preparation lah contoh kita nak create soalan ke apa kan. Uh, nak buat soalan latihan ke soalan test ke Uh, apa uh, kita buat dulu kat dalam ni dan pelajar-pelajar tak dapat lihat sama sekali lah. Uh, dan satu lagi kalau kat, katalah kita nak assign latihan dekat pelajar dan kita nak kita tak semak latihan pelajar dalam OneNote, kita kena set daripada teacher only section ni kemudian kita distribute ke dalam folder pelajar. Nanti saya tunjuk step dia. Lepas tu student notebook student notebook ni, uh, setiap individu student akan ada dia punya folder sendiri. So dekat situ lah tempat dia akan letak latihan-latihan -latihan yang dia buat dan kita boleh terus tanda dalam OneNote. Uh, dalam OneNote ni. So kita tekan next. Uh, so yang ni folder pelajar yang tadi ada default empat kategori ni. Uh, boleh nak rename ke, nak tambah ke, nak nak delete semua bolehlah. Ha okay, so katalah saya accept je empat-empat jenis ni. Okey dia akan set up dulu ya. Eh. Hmm Hmm. Ada soalan tak? Okey. Okey, dia dah generate dah. Sejak kejap anak duduk bising jap. Ada dia punya satu kelas kena ada satu notebook ke Kak Rod Ah, uh, kan kita create Aruh. tadi kan kita create ya yeah, ya. Yeah. Tadi kan kita create tadi kat luar tadi kan kita create team tu. Ah. Uh. Maksudnya ah. Uh. Satu kelas. Hmm. Satu notebook. Ya notebook And tu lah akak pun tak tahu baru nak belajar notebook tapi tu. Tapi memang lambat juga ni. Apanya <laughs> uh. Apa yang lambat? Lambat juga tu nak create sebab saya try buka. Saya try buka juga. Ikut yang hmm. step dia ajar tu lah hmm. Cuma uh, masuk melalui apa uh, Akaun Google Classroom tu kan Kalau uh -huh. susah nak masuk pakai yang Office je boleh masuk Tapi guna akaun MOE kita Ha, guna MOE lah lagi bagus sebab mudah kita pun Saat guna saya MOE tak boleh, Tadi Yelah tapi saya tak boleh masuk melalui tu terus dia keluar yang apa benda tak tu Saya masuk melalui ofis Ha boleh Boleh lah masuk Hmm, dia melalui dia lima, tak boleh? Cuba, cuba Tak, dia keluar yang saya hantar kat akak tu lah Entah apa benda tak keluar tu ha, dia, ada, dia punya step lain lah kot hmm, uh, uh. Tapi kalau pakai office ni, uh, boleh masuk Okay Okay so yang cikgu-cikgu yang tadi dah join kan uh, Dah patutnya kalau cek Kalau cek dekat kelas uh, notebook Dah ada folder sendirilah Folder sendiri dalam kelas notebook ni Dekat sini uh. Uh, Dekat sini Boleh maksimum kan Tetapi selalunya bila saya nak pakai uh, Kelas notebook ni untuk kelas saya tak pakai daripada dalam Teams. Sebab OneNote ni paling smooth bila kita nak pakai dia kita pakai dia daripada dia punya apps. So apa oh. saya ha, apa saya buat, saya akan pinkan nampak tak kat bawah saya ni, kat bawah uh -huh. ni, ha, saya akan pinkan uh, OneNote for Windows 10 apps. Uh -huh. So dalam kita punya Surface ada dua jenis. Bukan Surface je dalam laptop memang ada dua. OneNote for Windows 10 dengan OneNote uh, OneNote 2016 kot. Uh, so kalau yang uh, OneNote for Windows 10 ni dia punya ni belah tepi ni dia susun dalam keadaan macam inilah. Tapi kalau yang satu lagi tu dia kat atas. Bening sikit yang tu. So kalau hmm. boleh pakai yang OneNote for Windows 10 ni. So, uh, so bila saya buat kelas saya akan uh, make sure saya akan open siap-siap yang OneNote for Windows 10 ni. Cara dia macam mana tau. Kalau daripada Teams ni kita dah open dah kelas 6 merah notebook ni kan. Kita pilih uh, open in desktop apps. Open in desktop apps. Hmm. Uh, so dia tanya ni uh, OneNote for Windows 10. Okay. Uh, dia sama condition dengan tadi. Uh, dia kena tally dia kena tally. Uh, contoh yang ini ah uh, dia tengah open. Dia kena maksudnya OneNote ni pun kena pakai ID MOE lah. Uh, dengan pelajar, maksudnya dengan dengan pelajar uh, maksudnya bila nak pakai yang ini kena bagi sama antara Teams dengan uh, OneNote ni mesti satu account. Maksudnya kalau kalau kita masih boleh open daripada account lain. Maksudnya account surface tapi uh, student uh, punya tu tak boleh kita tak boleh nak nak, nak nak generate tak boleh tak nampak so kena pakai same account so kalau yang tadi kita create saya create kan daripada digital classroom so yang ni saya kena switch ke digital classroom baru boleh nampak apa yang sepatutnya uh, inilah appear kat sini So kita kena maksudnya tadi kan doktor kalau kita nak buka uh, kelas notebook tu kita masuk melalui OneNote apps tu kita tekan uh, OneNote apps uh, maksudnya macam kalau saya uh, daripada Teams tu saya pilih open in OneNote apps sebab oh. uh, bila kita bila kita open daripada OneNote OneNote kita tadi dia dah link dengan uh, dengan of, Office account kita yang kita masukkan surface tu tetapi sekarang ni Bila kita nak pakai teams kita pakai teams ID MOE kan Bila hmm. pakai teams ID MOE kita kena switch OneNote yang asalnya tadi Kita dah sign in guna ID surface switch kepada ID MOE baru boleh dia link kan Barulah hmm. so macam kalau kat sini belum lagi kita kena switchkan lah kena uh, kena uh, kena switch kan ataupun remove je yang yang satu tu remove dulu kita, yang yang kita nak kita uh, supaya dia link kan sebab kalau dia tak link a uh, yang ni saya buang dulu sebab kalau dia tak link kita, uh, kita tak boleh nampak nanti yang student-student punya folder tu dia tak dia tak boleh nampak nanti hmm itulah nak tengok yang student punya folder tu hmm so sekarang ni yang ni yang ini adalah sama dengan yang dalam Teams nampak tak hmm dari Teams kan. so yang ni kan yang dalam Teams tadi yang ni uh, OneNote yang kita class notebook, OneNote yang kita open through Microsoft Teams. Kelas merah tadi kan, yang ni. Tetapi untuk uh, sebab saya dah test, OneNote ni dia ada uh, dia ada juga daripada browser. OneNote daripada hmm. browser, tapi OneNote daripada browser, kalau kita tulis pakai pen surface tu dia tak smooth macam mana kita tulis direct dengan dia punya apps. Hmm. Ah, ha, memang ada beza Saya dah try Jadi kalau ah uh, yang kalau pakai yang daripada dalam, dalam Teams pun boleh juga, tapi dia ada boundary kan? Dia ada boundary Teams ni kan? Kita ah, macam bila nak share tu kita nak maksimum kan? Uh, kita punya screen tu uh, untuk kita tulis kan? Jadi macam saya sendiri memang akan always uh, pilih yang ni lah uh, yang open in desktop apps open in desktop apps. Ah, uh, open in desktop apps. Dan kalau dah dah sedia, dah memang kita memang pakai uh, daily benda ni, cik, lepas cikgu dah uh, berjaya open macam yang saya open ni, cikgu pinkan terus. Kan? Boleh boleh terus pinkanlah lah kat bawah ni. Jadi bila pinkan tu senang lah. Tapi kalau tak pin pun tak apa, masuk je daripada team apps kita tu. Ha, uh, so yang ni, bila contoh nak buat kelas kan. Uh, jadi saya akan share screen macam ni lah. Ha, tak. nampak ke ada sangkut sangkut? Nampak tak? Nampak? Nampak Nampak tak, <laughs> nampak tak? welcome to class notebook tu nampak tak? Ah ha, nampak. Ah ha, okey okey. Ah ha, so dia macam nilah. Ah ha, yang ni adalah adalah yang ni adalah OneNote ataupun class notebook yang kita open daripada uh, apps OneNote apps. Ah ha, so bila kita open daripada OneNote apps ni Uh, sebenarnya apa kita buat dekat sini Dia link kan Dia akan link automatically dalam kita punya Teams dan semua dokumen-dokumen ni dia Disimpan dalam satu lagi Tempat nama dia yang ni kan Yang semua ni uh, Ini teams kita ni so dekat dalam Teams kita ni kan katalah uh, Dalam teams ni uh, Sekejap dalam teams ni Kan so kelas uh, team kita ni kita boleh nak add file ke apa ke apa semua kan. Contoh dalam team ni katalah kalau cikgu nak add file, uh, nak guna, saya bila pakai OneNote saya jarang pakai dah file ni. Uh, apa uh, semua refer dekat dekat OneNote directly tapi kalau cikgu nak nak gunakan file macam nak upload nak katalah apa buku uh, ebook ke boleh pun boleh upload kat sini nota-nota ke kan cikgu pun boleh upload kat sini Uh, yang ini dia ada satu folder yang nama dia class material yang kalau cikgu tengok kan dia ada read only for student. So kalau cikgu nak masukkan nota dan cikgu tak nak student terdelete kena masuk dulu dalam class material ni barulah upload kat dalam ni. Uh, boleh create new folder jugalah so buat folder-folder dalam dalam Teams ni. Uh, so so yang ni dalam dalam Teams ni dia boleh open word yang baru juga word as a powerpoint sebab dia memang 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 microsoft kan dia so yang ni kalau buat dia akan save juga terus dekat uh, dekat office punya account ni lah office uh, office account kita tu uh, tapi yang ni kalau kalau sebenarnya boleh switch macam yang kat bawah ni bila cikgu nak pakai contoh kan bila bila hari cikgu nak pakai MOE cikgu tinggal switch je uh, switch ke MOE dia boleh switch account tu. Jadi yang dekat sini cikgu boleh create lah tapi uh, saya pun dah semester satu saya pakai saya masih lagi pakai uh, file dekat dalam ni untuk add nota-nota uh, semua kan tapi lepas tu kan bila dah pakai semester kedua tu dah pakai kelas notebook semua nota-nota saya terus dia add dalam kelas notebook lagi senang bila kita nak guna untuk kelas kita tinggal open balik je. Okay, uh, jadi dekat sinilah dia saya akan create content dekat under content library ni saya akan masukkan lah buku teks ke uh, create page-page yang baru semua kat sinilah. collaboration space ni saya guna juga masa bila tahu masa buat breakout room. Ah uh, maksudnya kita pecah-pecah pelajar, pelajar dalam kumpulan kita bagi task. So uh, masa tu pakailah collaboration space sebab sama-sama boleh work together dan boleh uh, apa access dokumen tulis apa semua dalam tu kan boleh edit. Uh, teacher only ni uh, student tak nampak yang ni yang pelajar tadi. Okey dekat content library ni uh, cikgu nak tambah section baru kena pastikan kese kita tu highlight siap-siap uh, kat mana kita nak masukkan content tu. Nak masukkan section tu. Kalau cikgu kalau kalau highlight tu duduk kat welcome ni cikgu add section ni dia, dia akan create di bawah welcome ni. Kita tak nak lah kita nak create bawah bawah content library. Jadi kita kena highlight yang ini baru cikgu add section. So kat sini cikgu boleh design lah section, section yang cikgu nak. Uh, contoh uh, kat sini nak masukkan kat sini kan nak masukkan katalah let's say rename o text. Kan lepas tu katalah yang kedua ni katalah Uh, soalan. Soalan peperiksaan yang lepas lah kan. Soalan pasir year. Gila kat bawah ni kan. So dalam setiap section ni, uh, section ni dia macam folder. So dalam folder ni katalah buku teks kan. Yang ni ikut cikgu nak design macam manalah lah kan. Jadi kat buku teks ni kat sini Cikgu dah boleh buat katalah buku teks uh, sains ke uh, biologi ke kan. Cikgu boleh add page ni mewakili topik. Ada saya bincang pasal dalam tutorial. So bolehlah buat yang ni topik satu. Satu. Ke bawah pula. Tak pun atas. Kan topik satu. Lepas tu uh, sini boleh buat. Katalah sini buat topik dua. Sub topik pun boleh. Sub topik. Katalah under topik satu tu, dia ada sub topik dia kan. Cikgu boleh buat satu poin satu contohnya kan. Uh, cikgu buat satu poin satu. Satu poin satu ni cikgu boleh tekan uh, make sub page. Dia jadi ke dalam kan. Jadi dia jadi kejap topik satu topik dua katalah dua ni kita buat 2.1 2.1 kan so yang 2.1 ni pun boleh make uh, sub page Oh boleh lagi ha, <laughs> <laughs> kan Saya nak buat satu depan tu je tak perasan ha. yang dalam tu boleh lagi Haa dia boleh lagi Ha, tu hmm. jadi macam bila kita tutup tu dia macam tu Ha, hmm, nah. Okay, okay. Okay. Kan? Ha, so okay. macam anak-anak dia ni boleh lagi lah. Boleh tambah ha, lagi. Boleh tambah-tambah lagi. Okay. Hmm, faham, faham. 1.2. Ikutlah macam yang ni atas kita nak design kita punya one note ni macam mana lah kan. Uh -huh. ha, ni contoh. So yang ni kalau tutup nampak lah macam tersusun sikit tak penuh sangat kan. Uh -huh. ha, boleh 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 jadi topik ni yang cikgu nak letak buku teks. Ikutlah ikut macam cikgu nak design kan atas kreativiti so dekat sini lah. Lepas tu katalah macam nak masukkan uh, nak masukkan konten uh, cikgu pilih daripada sini. Kalau kalau cikgu dah memang ada e-book cikgu boleh uh, cikgu tahu tak macam mana nak pecah ikut topik tu? Ikut bab? Tahu split pdf kan? Ha, uh, split pdf. So dah pecah-pecah set siap. Cikgu just add print out lah. Add print out. Uh, terus masuk dekat sedirah dia dah sedia open lah kan dia dah sedia open uh, lepas tu uh, kalau cikgu nak buat contoh kan okay ni tak apa ni saya skip lah ya yang ni biasa je uh, ada juga saya pernah buat video tutorial tentang ni lepas tu katalah dekat teacher only section ni okay katalah uh, katalah kita nak buat uh, nak assign satu latihan dekat pelajar contohkan Uh, so dekat sini saya create satu section. Katalah section ni uh, saya nak bagi latihan untuk topik satu. Uh, latihan topik satu. Contohnya. Kan so uh, latihan uh, latihan katalah kat sini. Kat sini uh, latihan 1.1. Contoh. Kat sini latihan 1.2. Dua. Okey, so latihan tu uh, cikgu boleh ambil uh, direct daripada uh, PDF ke apa-apa konten -apa yang memang dah ada dalam dalam surface ni ataupun sebenarnya sekarang ni kalau cikgu nak nak cari nak ambil video online, picture online pun boleh. Dah boleh uh, kita dah boleh uh, import directly daripada online. Uh, contohnya cikgu ajar subjek apa eh? Kimia tadi. Hmm. Uh, kalau kimia uh, apa benda bagi satu keyword untuk uh, kimia punya keyword untuk diagram atau apa, apa? Persamaan kimia tu boleh tak? Persamaan kimia. Ha. Kita nak uh, masukkan diagram kalau boleh. Diagram. Ha, ha. diagram. Ikatan logam. Chat. <laughs> eh uh, ataupun uh, ikatan kovalen ke, ikatan ion ke? Nak cari kat mana ya? Oh dekat situ. Hmm. Ah, ha, ni. Ini dia ya. Ha. Ha. So katalah macam cikgu nak bagi satu latihan kan. Oh. Ha cari cari diagram uh, directly macam ni lepas tu masukkan lepas tu cikgu boleh Oh ya, yeah. ini saya tak tahu. <laughs> ha jadi macam Uh, kalau cari dia cari diagram waktu nak guna untuk lecture pun boleh nak guna untuk macam ni nak buat latihan kat pelajar kan waktu tak lah waktu cikgu pun tak lah soalan latihan kat pelajar lepas tu latihan ni nak assign pada pelajar dan nak pelajar jawab dekat sini pelajar macam uh, terus jawab dekat hmm. sini kan uh -huh. jadi jadi uh, macam mana nak assign yang ini doktor uh, ya yeah? bila yang yang doktor kata uh, pelajar jawab kat situ maksudnya okay. dia orang uh, jawab di page masing-masing ke macam mana Uh, macam kami uh, pelajar jawab di Sebab saya pun mengajar subjek calculation uh, Jadi pelajar bila calculation ni dia tak jawab lah dalam uh, one, Dia jawab di kertas Dia jawab uh -huh. di kertas Lepas tu dia ambil gambar uh, sebab, sebab solution Sebab jalan kira panjang Jadi macam gambar-gambar uh, tu semua Tukar dulu dalam pdf Combine jadi satu baru dia upload print out dalam OneNote Oh Tadi uh, kalau nak tu, jawab kat sini tadi macam mana? Ini okay, Dan ni soalan katalah kita ada soalan Okay uh, uh. Kita kena patah balik pergi dekat sini Dekat, uh, teams, dekat teams Dekat Assignment uh. Okay dekat Assignment ni maksudnya Maksudnya ini latihan Latihan yang kita nak pelajar buat Lepas dia buat dia hantar uh, Lepas dia hantar kita boleh semak Kan uh, Jadi oh. uh, Kita create daripada Teams uh, Assignment Sebenarnya pelajar boleh je masukkan masukkan direct dekat kita boleh distribute direct pada pelajar. Kita juga boleh pelajar juga boleh upload direct dalam dalam OneNote. Tetapi uh, yang tu kan bila pelajar upload direct kita tak dapat notification tu. Jadi untuk uh, kita dapat notification dan untuk mudahkan kita untuk semak pelajar mana yang dah submit yang belum submit kan untuk mudahkan kita nak nak marking saya akan always assign as assignment jugaklah cuma tak ada markah lah kan yang yang ni sebagai latihan saja kan dan yang mudah untuk kita nak monitor jadi kat sini kita taklah kata tadi kan latihan latihan 1.1 kan lepas tu uh, instruction attach ni bila uh, attach ni kan kita tekan kita pilih kelas notebook Ha, macam yang ini nampak tak Baru ni uh, Make code ni baru uh, Reading progress ni baru Ada tambahan ni Tu saya kata macam uh, Teams ni -team memang selalu ada benda baru Okay so pilih kelas notebook Pilih kelas notebook Maksudnya dia akan Buka balik kita punya kelas notebook Okay kat mana kita simpan tadi Dekat teacher only section dalam teacher only section tadi kita dah create lah page untuk latihan 1.1 latihan topik 1 dulu lepas tu dalam latihan latihan topik 1 ni kan dia punya section dalam latihan topik 1 ada latihan 1.1 1.2 pilih latihan mana yang kita nak assign lepas tu kita attach Oh, dia banyak sangat features dia kat sini. Ha. Ah dan kita pilih dekat mana kita nak masukkan latihan ni. So kalau homework kita letaklah dekat homework folder homework pelajar. So dan dekat sini dia dah masuk kat sini student edit their own copy. Lepas tu kalau ada markah nak letak markah just letaklah markah. Kadang-kadang letak juga markah walaupun kita tak bagi markah kan sebab bagi dia buat serius kan. Kalau tak dia anggap macam benda ni main-main lah. je ni kan. Ah boleh tak serius. So letak markah lepas tu uh, Okay rubrik ni macam kami Kalau rubrik ni kalau sub subjek yang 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 dipanggil macam mana Yang kena buat karangan lah apa semua kan Kalau calculation ni tak lah Pakai skema jawapan biasa je kan Okay lepas tu dekat sini assign tu Kelas enam merah Boleh assign uh, individual Lepas tu uh, boleh assign in group juga Dulu tak ada tau, dulu semua individu uh, All student dengan individu Sekarang ni dia dah, dia dah set uh, group of student So kita boleh assign different question Different group, dah boleh Lepas itu hmm. uh, Dekat sini don't assign to student Added to this class in the future Yang ini pun boleh set Maksudnya uh, mungkin masa kita create kelas Pelajar baru masuk separuh uh, Jadi bila pelajar uh, baru masuk Uh, apa dia tak dapat assess assignment ni. Uh, kita boleh boleh tukar juga setting ni lah. Assign to all student added to this class in the future. Yes. Dan So yang ni uh, setting je lah. Lepas tu kita set due date. Lepas tu due, uh, set uh, set due date dan boleh juga set uh, due uh, close date uh, different dengan due date. Selalu uh, due date dengan close date tak sama ni bila kami uh, set bila buat test online ataupun exam online. Kami panggil test tak panggil exam lah, test online. Sebab apa kadang-kadang pelajar ni uh, dia ada masalah data. So dia nak upload tu saja mas ambil masa sejam. Kan? Kadang-kadang uh, berlaku. Jadi kadang-kadang cuaca lah apa semua kan. Jadi uh, kita dah kita set due date katalah pukul uh, 10 tapi kita allow close date Uh, pukul Sebelas uh, 11 contohnya kan. Jadi dalam tempoh sejam tu dia boleh tapi dia akan bagi lah yang ni hantar late apa semua tapi selepas close date dia dah, dah tak boleh submit dah. Okey dan, dan boleh schedule jugaklah. Ah uh, yang ni yang best schedule ni maksudnya kalau kita contoh kita nak buat test kat student kata nak buat esok pukul 9 pagi. Kita boleh boleh assign awal jadi kita tak perlulah macam esok pukul 8:30 baru kita nak standby depan depan laptop tak perlu. Jadi kita dah assign je siap siap bila tarikh yang oh, ha, bila okay, tarikh okay. kita nak tu. Katalah nak assign tu schedule to assign in the future kan. Ha kita klik yang ni kita pilih tarikh bila maksudnya katalah kita dah kita dah pilih tarikh 17 hari bulan pukul 9 pagi kita assign je sekarang. Nanti esok tepat 9 pagi tu baru student dapat notification. Ha, jadi ya ha, jadi bolehlah oh, okay. masa tu kita nak pergi market ke apa semua bolehlah kan macam <laughs> <laughs> macam saya saya kan macam eh, macam di ATM pun tak semua yang macam faham sangat benda ni jadi masih ada lagi yang macam guna Teams ni untuk asalkan boleh buat kelas online lepas tu assessment-assessment ni dia masih lagi nak bagi manual kan macam satu sat, uh, macam partner saya jugalah semester lepas tak silap uh, dia uh, dia punya kelas dia tak assign schedule ni lah schedule in, assign uh, schedule to assign in the future ni uh, dia akan dia selesa nak bagi dalam telegram masa maksudnya kalau esok pukul 9 pukul 9 tu lah dia nak send tiba-tiba dia tak send pukul 9 dia terlupa 9 suku baru teringat kata alamak dah janji dengan student test pukul 9 9 suku tak send lagi kat student dan benda tu memang normal lah kan memang, memang berlaku jadi bila kita guna features ni senang lah Ya, assign je siap-siap Assign sebulan awal pun boleh ha, Boleh je assign bila-bila pun So uh, yang ni memang, memang mudah lah Bila kita set Tapi dia naik notification tak pada budak? Dia naik pada masa tu hmm. Bukan pada masa kita set Pada masa hmm. yang kita set uh, Katalah esok pukul 9 Pukul 9 baru dia akan Naik oh. notification tu hmm, Pada pelajar Duk lah kan Ya ya Doktor cuba doktor hantar Satu assignment Cuba kita orang buka Boleh tak? Okay so yang ni tadi uh, Saya tak assign schedule lah kita, kita hantar terus sekarang uh, oh. Due date uh, Esok pukul tengah malam Due date Lepas tu Ataupun set, set sekarang lah due date Bagi masa sikit Kan Hari ni 16 hari bulan uh, Time due Pukul Sekarang pukul 11.51 Kita set pukul ee eh, eh. pukul 11:12 sekarang pukul apa 11:51 11 pukul 12 lah 12 Okay hari ni kan lepas tu uh, assignment will post immediately will let turn uh, turn in allow edit yang ni pun ada setting dia kalau kita nak set Oh, yang tadi tu lah. Kan? Okay, apa. Lepas tu, uh, kita boleh, yang ni pun option. Tak perlu pun tak apa. Lepas tu, post assignment dekat channel channel mana. Yang ni sebenarnya, uh, channel ni kita boleh create lagi channel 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 kecil-kecil, channel lain. Channel kata channel ikut topik ke, channel ikut minggu pun boleh. Tapi kalau nak uh, pakai general pun, general je lah. Bawah channel ni boleh pecahkan lagi channel-channel channel lain. Jadi kita boleh pilih. Kalau kita ada more than one channel, kita boleh pilih lah. Uh, untuk assign dekat channel mana kita nak Kalau katalah kita buat uh, Channel ikut minggu Latihan tu latihan minggu kedua Kita boleh assign dekat channel minggu kedua Boleh macam tu Okay saya assign eh. Assign Okay due today at 12 uh, Tengah hari ni lah 10 minit Okay dia akan ambil masa sikit Untuk dia generate Nanti, nanti semua akan dapat notification Dekat general ni Dekat sini tunggu sekejap Ada. Nampak tak? Ah, dah, nampak. Okey. So, cikgu boleh lah. buka. Okey, dan sebenarnya for sebenarnya kalau saya semak balik di sini dalam folder pelajar, hmm cuba tengok folder pelajar. nak tengok Folder pelajar, folder pelajar under homework. Tadi homework eh? Assignment. tadi ke akaun ni tak betul lagi jap. Itu dah ni. Itu dah. Oh tu ada tu? Ha, latihan tu? Masuk dah. Maksudnya dekat setiap orang pelajar, dia akan dapat uh, soalan tadi tu bila dia klik daripada, sebenarnya cikgu boleh share lah. Kalau cikgu share sekali, semua orang boleh nampak. Apa yang paparan pelajar? Ini paparan... Oh, Maknanya dia masuk dalam folder pelajar siap-siap lah. Ya, yeah, betul. Dalam folder pelajar siap-siap. Maksudnya kalau uh, apa nanti pelajar tinggal uh, klik saja dekat sini tadi kan. So pelajar pelajar ada view pelajar kan pelajar akan klik kat sini. Uh, klik uh, view assignment ni klik dia akan dibawa terus ke ke OneNote tu lah. Ke OneNote. Hmm. Uh, nanti nanti pelajar akan upload uh, contoh kalau macam pelajar saya kan dia akan upload lah yang dia dah jawab tu. Uh, add print out di bawah ni atau kalau cikgu nak try cikgu tulislah apa-apa kat sini lepas tu cikgu ah uh, turn in okey lepas ah uh, cikgu boleh pakai Japan directly uh, tulis dekat situ lepas tu cikgu tekan turn in jadi dekat sini saya boleh tengok dekat view assignment ni saya boleh tengok okey uh, ni siapa yang dah view uh, not turn in. Nanti siapa yang dah turn in pun saya nak, akan nampak lah. Hmm. Okay. Cuba. Uh, dekat mana ya? Saya tak nampak lah yang latihan tu. Kejap. Dia nombor berapa tadi? 104 kan Lin punya kan? 064. 064. Cikgu share screen pun boleh cuba share screen. Macam mana nak share screen ni? Sekejap. <laughs> share screen dekat dekat bahagian mana eh? Dekat atas ya? tu. Dekat atas ha. ni. Ha okey ha. Ah ha, cuba cuba tekan tu. Hmm. Okey, cuba tekan tu. Cuka, uh, tekan eh uh, tekan screen eh. Ke Share on. share content ah uh, mana-mana pun boleh share window a uh, screen pun boleh je okey oh, eh ah eh. uh, okey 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 ha uh, ni kan tadi ah uh, okey okay, yang ni yang yang kita ni lah cek yang sekarang ni okey yang ni kan satu lagi mm. Eh yang uh, pergi dekat Teams uh, cuba pergi dekat Teams tepi tu Teams ah uh, okey okey tekan view assignment oh ni mm -mm. oh maksudnya kena buka Teams ni lah betul betul dekat Teams okey maknanya student dalam telefon dia dia akan naik notification dia ada latihan Dapat. betul lepas tu dia kena tekan teams tu dia akan keluarlah latihan tu betul ah oh. dan student buat semua daripada handphone je Dia upload balik semua daripada handphone okey pangkah yang hmm. ni close close je okey ah uh, cikgu boleh tulis lah pakai pakai draw tu tulis cuba cuba try tulis something tulis tulis jawapan, link tulis jawapan. Ah, ha, tulis je lah apa-apa kat situ. Tulis jawapan a uh, kat nak mana nak kan, apa, -apa? Ha, kat bawah. Ma, ma, ma. nak. Ha, nak type pun boleh, nak tulis pun draw, boleh. Draw. Ah, ni pakai kan. Tekan dulu ha. a pen. Oh, okey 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 ha. <coughs> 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 kalau draw pakai pen macam eh, pen tekan Ah, cuba tekan draw, perkataan draw kat atas. Oh ya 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 draw. Ha, ha, ha. Ha macam biasalah. Ha ah. okey okey. Okey okey. Ha. Okay, dah dah siap kat sini cikgu pergi dekat uh, dia yang ni dia auto up, dia yang ni pun dia auto sync so dia dah update ni dia dia dia, dia, dia auto save Safe. jadi hmm. uh, dia auto save jadi cikgu pergi dekat teams balik dekat dekat assignment pergi dah, dah siapkan dah upload semua pergi dekat assignment tu pergi okay. hmm. ha, kat assignment cikgu kena tekan turn in jadi macam kat sini pelajar hmm. tak payah attach baja tak baik uh, tekan turn in tu maksudnya hand in hand, hand in, in. Uh, hand hand in. in late. eh hand in late uh, ah dah dah cukup aku tak apa tak apa uh, dia memang ada attach file dekat sini tapi untuk kita marking direct uh, direct kita tak perlu minta pelajar uh, add file pelajar add hmm. uh, add file tu dalam one note uh, sebab dia ada dua tau. Kalau contoh kita nak bagi latihan pelaj pada pelajar dan pelajar uh, akan uh, apa akan upload latihan yang dia dah buat tu kemudian uh, apa kita nak tanda latihan yang dia dah buat kan ha, pakai je OneNote tetapi kalau uh, con, uh, dan bila kita tanda dekat OneNote dia akan nampak apa kita tanda maksud dia tak dia tak dia sebab dia sync antara kita dengan pelajar tu dia boleh tengok apa kita buat dia boleh tengok pada kalau pada masa tu dia buka OneNote tu dia boleh nampak kita tanda dan dia boleh buka masa lain dan dia nampak apa kita tanda tetapi kalau uh, kalaulah latihan tu contohnya kita buat test benda tu confidential Uh, kita tak nak dia kacau apa-apa kat situ tak, tak bolehlah pakai note tak sesuai ha, Kita kena pakai add file yang dalam Teams tadi uh, Masa lain tunjuk, tunjuk detail Nanti pening pula Okay so saya share balik content Tutup jap uh, cikgu Dah tutup dah kan? Ya uh, uh, ya yeah, yeah, betul-betul okay. Saya punya dah oh. ni kan Okay Tak apa uh, Yang ni tadi kan Jadi cikgu dah turn in kan uh, Dekat sini Mana yang link Oh tu Not tadi turn dah... in juga dia keluar Kenapa not turn in oh, Yang tu saya punya kosong nampak tu. Okey, tak apa. Oh, dia jadi macam GC jugaklah ya, turn in return. Sama. Dia sebenarnya sama. Ah oh. uh, macam ah uh, macam oh. yang Suka ni. Ya, uh, macam macam saya selalu bila saya nak marking, saya tak marking daripada team. Saya akan terus pergi balik dekat OneNote. Oh, ya. Ah uh, dekat OneNote ni apa saya buat? Dekat OneNote ni saya hmm. pilih class notebook. Dekat atas kelas notebook ni ada review student work. Pilih review student work. Bila pilih review student work ni, dia akan, uh, okay tunggu kejap. Okay, dia akan, kita kena buka balik uh, kat mana tempat yang kita assign tadi tu. Homework, next. Select Latihan satu pun satu kan tadi kita bagi pelajar. Okey, hmm. maksudnya dekat sini dia akan appear semua pelajar kita. Dan bila kita klik dekat hmm. sini, dia akan terus open uh, terus akan open file pelajar tu Jadi kita boleh klik nama pelajar Terus tanda Klik nama pelajar terus tanda hmm. Directly uh, Directly hmm. Jadi macam kita uh, Macam saya pun ambil lah ni Terus Terus tanda Tak tahu cikgu, aduh senang je tak tahu siapa hmm. ni <laughs> Ha jadi pilih yang kedua Hmm dia keluar-keluar ha. keluar kat situ terus Cik So oh. kalau ada 30 pelajar, ada lah nama pelajar 30 orang tu Klik nama je, kalau kita tak buat cara ni Kita kena masuk satu-satu folder, kita kena pergi klik sini Lepas tu uh, klik ha. nama uh, kan. Klik nama pelajar ni. Klik pula homework ni. Klik pula latihan kan nanti ada banyak ha. latihan kan. Nampak ha. lah. Jadi bila kita pakai yang tadi review student work. Kita dah pilih siap latihan mana kita nak tanda. Kita pilih, kita klik satu-satu. Ni pelajar ni punya latihan. Lepas tu ini pelajar ni punya latihan. Hmm. Uh, kan dia open directly macam tu. Okay, okay, okay. Bagus, bagus. Class notebook. Sebab tu lah baca cikgu Aman selalu duduk kata tu ah uh, pakailah kelas ah uh, pakailah T pakailah kelas notebook kan senang kan Ah uh, cuma macam bila orang kata macam uh, berat apa semua tu uh, bila orang compare sebab Teams ni dia all in one bila dia bergabung memanglah dia nampak macam berat uh, macam yang lain-lain tu dia separate bila dia separate nampak macam dia sikit tapi bila kita gabungkan semua dia pun sama je macam macam Microsoft Team. Tapi dia all in one lah kat dan dan best kat sini macam saya kan saya bila semester kedua pakai Microsoft Team semester pertama tu sebab sebab sempat tiga minggu dengan student sempat tiga minggu dengan student lepas tu kita dah ada group WhatsApp dengan pelajar semua kan jadi bila uh, bila uh, kita continue dengan online Masa tu uh, tak pakai lagi lah, tak jarang lah pakai uh, apa pasti pakai lah WhatsApp tu maksudnya tetapi bila saya dah um, semester kedua mas, uh, pakai Teams ni saya cakap dengan student saya tak nak pakai WhatsApp saya tak nak pakai Telegram jadi student chat dengan saya directly dalam Teams sebab hmm. dalam ha dalam Teams kita ni sebab dia dapat dia bila dia install dalam phone dia dia dapat je message kita macam dia dapat WhatsApp. Seben, sebenarnya tapi ramai tak tak berani nak cuba buat lah macam macam saya saya buat uh, sebab saya nak cuba buat. Jadi memang memang saya buat uh, saya dah dua semester saya tak pakai langsung uh, WhatsApp ataupun Telegram dengan pelajar saya sebab kita boleh tulis sekarang sudah kat sini directly. Kalau nak kalau contoh hari tu tak mau buat kelas live nak bagi latihan je kan. Dekat pelajar kan. Uh, buat je kat sini. Buat announcement. Buat announcement kat pelajar. Okey buat satu announcement dekat sini. Okey pilihlah apa-apa illustration kat sini. Uh, choose an illustration. Okey. Classes. Kata hari ni topik apa nak uh, nak bincang kita okay, nak nama topik tu kan uh, topik apa kat sini contoh topik garam dan lepas tu uh, apa nak bagi nak set satu Uh, katalah kita dah sediakan konten, katalah kita dah ada konten dekat YouTube. Kita boleh linkkan je dengan YouTube. Sebab Microsoft Teams ni bila kita pakai dia, kita tak perlu minimize pun untuk buka benda-benda uh, lain. So kita boleh uh, kita boleh buat semua benda dalam Teams. Contoh kita nak uh, kita nak uh, kita nak student refer video daripada YouTube. Kita masukkan YouTube dalam Teams. Hmm. Ha, kita add dalam Teams. Jadi bila kita add dalam Teams, kita boleh search uh, YouTube punya content daripada dalam Teams. Maksudnya so, dia nak pergi kat sini. Katalah kita hari ni kata tak buat kelas online. Uh, refer, uh, katalah kat sini kita buat. Kita buat, kita masih lagi ada apa, uh, contact dengan student kan. Contact macam, Uh, sesi dengan student tetapi bukan secara live tetapi secara kita berbalas mesej dengan pelajar kan. Uh, kita hari ni refer refer uh, refer uh, video video dan bincangkan So bincangkan tu dia boleh jawab dekat bawah ni kan kita bincangkan. Lepas tu saya cari konten kat sini. Konten ni kita bolehlah search konten kita. Boleh. Konten orang lain. Boleh kan. Uh, kimia. Kimia form 4. Hmm, boleh lah. Apa-apa tajuk lah. Apa-apa tajuk kan. Contoh kan. Apa-apa hmm. tajuk. Kita. Nampak tak? Hmm. Uh, so uh, so cikgu bagi je lah arahan kat student uh, Soalan ke apa ke, lepas tu suruh dia reply So yang ni bagus kita buat kat sini sebab apa saja Saya selalu, saya kenapa tujuan saya tak pakai whatsapp tu Sebab apa, apa yang kita dan pelajar kita Bukan kita, pelajar kita lah kan Apa yang pelajar kita buat di dalam teams direkod, Direkodkan Setiap satu dia bila dia bagi like, bila dia jawab kita punya message kat sini, berapa lama dia buka, apa yang dia buat dalam Teams, section mana dia buka, apa yang dia buat, semua kita tahu. Bila dia pakai Teams kalau dia pakai WhatsApp kita tak boleh detect. Kita tak kita tak tahu dalam WhatsApp tu siapa student kita yang langsung tak pernah reply. Dekat sini dia akan bagi. Okey student ni jawab berapa kali reply berapa kali. Student ni langsung tak reply apa-apa pun. So kita tahu. So kita, saya memang galakkan student untuk saya bagi macam soalan-soalan untuk untuk galakkan dia berkomunikasi dengan saya. Jadi saya buatlah macam aktiviti kat sini uh, lepas tu suruh dia jawab kat sini. Suruh dia jawab. So dia jawablah, dia jawab. Cikgu boleh jawab kat sini. Nanti akan appear kat sini kan? So, cuba-cuba cikgu jawab apa-apa kat sini. Oh, hmm, jawab, jawab. Ha, jawablah apa-apa kat sini. Boleh tak, K? Okay? Jawab. <laughs> tak apa, type je apa-apa. Boleh -apa. je, type je apa-apa. Ha, Boleh ke? Reply direct ke? Reply direct. Ke saya kena pergi dekat kelas senar merah tu? Uh, nama merah ni lah, dekat merah ni yang ada kimia kita tempat ni ha, yang dekat reply tu. Dia ada dua tau, new conversation dengan reply, reply. Saya suka Microsoft Teams ni, kelas kelas yang kita open ni dia kan kalau kita pakai WhatsApp bila kita bincang uh, apa dia akan dia tak ada separate section macam kat sini kalau katalah yang ni nak bincang soal nak bincang uh, soalan satu kita buat dekat dekat sini dekat ni ni dah set kan yang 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 bab satu kan. Lepas tu kita nak set perbincangan kedua, kita buat dekat new conversation. So dia tak akan bercampur aduk. Hmm. Ha, tu kan? boleh tulis jawapan. Ha, betul. Siap. So kita boleh ajak student oh. communicate dengan kita kat sini. Oh contohnya kalau kita bagi satu soalan objektif ke jadi dia orang jawablah kat situ A B boleh juga kan Boleh boleh jadi kita ha. kalau boleh kalau boleh create activity supaya student uh, student reply kat sini hmm. reply ah so kalau kata macam ada task macam katalah yang atas ni soalan uh, nak bincang soalan pertama uh, Lepas tu ah uh, cikgu jawab dekat reply uh, jangan jawab dekat new conversation New conversation oh. tu kan Cikgu okay. nak tulis. Ha, kan? Alright. Ha, jawab macam, macam dekat new conversation ni kita boleh create new discussion. New discussion. Kan? Soalan ha, discussion. baru lah soalan, soalan yang kedua baru. lah contohnya. Ha. Lah. Alright, ha. terima kasih tu. Jadi macam ni ha. contoh macam Jadi sebenarnya oh, tak best. Bagus, bagus. Katalah macam macam saya punya kelas 3 jam seminggu. Ada 2 jam dengan sejam So saya boleh live dengan student untuk kelas 2 jam. Satu jam lagi saya sembang macam ni je dengan student. Supaya kita galakkan ada two way uh, communication dengan student. Sebab kalau kita buat kelas, student tak kebanyakan tak respon pun kita kan. Dia diam je kan? Heeh. Uh -huh. Kita je ko ngok. Oh, kita je kan. Dia suruh kan kita, kita panggil dia pun dia pun tak sahut kan. Kadang-kadang kita, kita saja macam buat Bagi activity. Panggil taknya saya call ah ha, lepas tu kadang-kadang kan kita dah kita buat solution nak suruh dia tekan kalkulator je kan. Dia tak nak tekan ha. kalkulator ditunggu Dia tunggu juga kan. Jadi kita ni tak tahu dia ni tengok ke tak tengok ada ke tak ada kan. Tengok, jadi tak, ha, jadi jadi macam kita boleh guna kreativiti kita untuk galakkan student respon kita. Ha, ini salah satu cara hmm. dia. Jadi macam, dia macam Contohnya macam kita bagi soalan dalam dalam telegram mereka lah kan. Yeah. kan terus jawab, terus jawab. Tapi kat betul. sini lebih Ah kita khusus lah kan. Betul Aa. betul betul. Aa, jadi dalam macam telegram, uh, kan? dalam telegram tu kadang benda-benda lain pun kita masukkan juga maklumat untuk yeah, betul. untuk bagi cuti rehat ke apa kita masukkan. Uh, kan. semua soalan-soalan. Ha -soalan. okey betul, okay, betul, bagus. betul betul. Siapa jadi buku ulat ni. Aa, dia macam-macam <laughs> ada ikon lah dia ada apa nama kat sini dia macam-macam. Dia, dia ada smiley, dia ada dia dia memang buat bagi menarik dah tapi kita tak, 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 tak pakai kan. Uh, ha, jadi macam uh. kan okay. sini katalah katalah dia dia buat macam suruh dia draw ke kan? Suruh dia draw diagram ke apa kan? Suruh dia draw, suruh dia snap, suruh dia upload kat sini. Hmm. Ha, kan jadi kita boleh oh. tengok direct oh. direct ni. Ha, kan dia kata dah dah pendek kan. seluruh ha, tu draw, draw snap upload. Sebab bila dekat sini boleh je upload. Tak sekarang ni macam tadi uh, Doktor bagi soalan dekat sini, and then K K tengok jawab jawab soalan reply tu dalam laptop ke dalam phone? Dalam laptop, dalam phone oh. pun boleh, dalam phone sebab kita yeah. kita boleh set. Uh, saya rasa sekarang ni dia, dia dah memang uh, set notification on. Dekat sini ada channel notification, channel notification kita boleh onkan all activity. Maksudnya yang ni kan kita set supaya Uh, ada saja aktiviti dalam ni uh, Dia dapat notification dekat dia punya phone Dan kalau hmm. kita nak panggil dia Kalau kita nak panggil dia personal Kita boleh buat macam ni Kalau kita nak panggil dia personal kan Kita tekan add mention Tekan nama dia Dia nama apa tadi? Kam Cikgu Kamari kan? Kamari hai? ya uh -huh. Okay Okay uh, Katalah sila jawab Sila jawab uh, soalan di atas Kadang-kadang ada masa malas juga nak cakap kan. Kita tulis je. <laughs> kan, so bila saya add mention ni, cikgu Kamaria, student tu dia dapat notification dekat phone dia. Sebab kita panggil nama dia. Dia akan dapat notification. Atau kalau kita nak panggil dia panggil dia satu kelas. Kita tekan add mention. Kita tekan enam merah tu. So yang ni maksudnya kita nak kita nak make sure Uh, dia dapat notification satu kelas dia akan dapat notification tu sebab ada yang dia pergi off notification bila dia off notification kalau kita type biasa-biasa ni dia tak appear dia tak dia tak dapat uh, notification tu tapi bila kita panggil dia satu-satu macam ni kan dia dapatlah kalau yang apa private notification oh dia tak keluar pun dia keluar dekat mana sebab saya, sebab saya kan dalam paparan student kan Okay. Kena check balik notification ni. Uh, dekat dekat setting ni. Dia ada setting yang kita kena tengok balik lah. Dan sebenarnya kita oh, boleh. takut ah, notification mute. Ya. Yeah. Kita boleh set. Dia boleh set off ni. Dan boleh custom. Sebenarnya kita boleh set notification dia tu masuk ke email dia pun boleh. Sebab kita punya ni macam saya punya direct ke email. Tak tahulah yang cikgu punya MOE tu dia direct dekat email ke tak. Uh, di direct email. Okay, nanti uh, sebenarnya sesi ni nanti saya akan bagi satu kod uh, untuk cikgu redeem dapat uh, dapat e-certificate tau. Nanti saya bagi. Tak sempat nak create uh, kod tu. Saya bagi later lah yang tu ya. Nanti cikgu saya bagi step dia. Cikgu ikut step-step step tu masuk kod. Nanti cikgu akan dapat e-certificate. Uh, okay, hmm. yang ni kan. Uh, yang ni kita kena tengoklah setting ni. Uh, kalau uh, kita pilih banner and feed ni. Aa, macam include all replies ni, setting ni kita kena minta minta student on kan semua. Bila dia on, bila on kan kan nanti dia bunyi je dia punya notification. Macam dia dapat WhatsApp tu lah. Sama je. Hmm. Ah. Hmm, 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 Bagus, ah. bagus. Aa. Aa, jadi macam Bani guna guna thing je. Ah saya suka sebab aa, dia ada section-section ni. Kan sebab kalau kita pakai WhatsApp, kadang-kadang contohlah kan, kan macam jabatan tapi susah macam saya sendiri pun rasa aa, apa macam nak ajak orang pakai betul-betul Microsoft ni macam macam masih tak berjaya sebab masih ramai lagi yang selesa dengan cara lama kan tapi macam sayanglah kita boleh guna Fasiliti ni yang kita dapat ni memang best sebenarnya macam contoh kan kalau kita pakai WhatsApp ke Telegram sama je kan kalau contoh kita lah tengah-tengah duduk bincang satu-satu sembang-sembang satu, satu dalam grup jabatan satu topik. Tiba-tiba ada satu topik orang lain nak mencelah topik lain. Bila dia mencelah tu, orang tak perasan pun. Kan sebab dia nanti dia hilang macam tu je kan. Tetapi kalau kita buat benda tu dekat dalam ni, dia kita masuk under new conversation. So dia takkan dia macam dia kita tahu kita tahu dah yang new conversation ni benda-benda lain, bukan perbincangan yang atas tadi. Kan? Jadi macam kita tak hilang dan bila bila macam contoh Conversation-conversation yang atas bila ada orang jawab balik dia akan dapat dia akan jadi yang yang new one. So kita akan dapat notification tu. Lepas tu semua ni semua yang reply yang tekan like kan ada tekan like button apa semua ni kan yang reaction-reaction ni semua dia tekan kat sini kan. Semua ni boleh tengok balik dekat inside Inside insight ni dia kan kalau kita buat meeting guna Teams dia akan bagi attendance attendance punya report dalam tiga bentuk. Salah satu dia adalah melalui insight. Ha insight ni kita boleh tengok balik. Okey, yang ni sebab first time juga kita tekan get started. Jadi saya memang saya memang tak nak pakai WhatsApp, tak nak pakai Telegram sebab saya nak dapat uh, data yang Microsoft Teams boleh bagi kat saya. Nampak tak? All students submitted Lepas tu siapa yang student activity ada dua orang yang tak aktif. Lepas tu siapa yang communicate boleh tengok dia punya graph. Siapa yang tak reply langsung. Siapa yang reply paling banyak. Kita tahu benda tu. Kita tahu siapa student yang passive macam ni yang lah, semua reply. Saya dah tak reply dua ni kan. Dia bagi graph. Dia bagi setiap activity tu dia bagi. Kita boleh tengok for each student. Kita boleh tengok for each channel yang kita ada kita boleh tengok for uh, ni lah today ke yesterday ke bulan lepas ke custom range uh, kita boleh pilih 2, 2 3 bulan lepas ke uh, kita boleh tengok kat sini lepas tu uh, ni sebab bila kita dah bagi dah, dah bagi markah dia bagi average marks dia memang memang sangat komprehensif hmm. hmm. Dia bagi sampai bagi tahu kan at one, at one stage dia bagi tahu Student ni uh, uh, active aktif uh, time ni Student ni malam. Hmm. Student ni dia sampai dia buat analisa student punya <laughs> kan dia bagi tahu. Macam dekat sini student activity ni digital activity. Ha macam uh, berapa lama kalau kita buat kelas 2 jam dia bagi tahulah kelas tu. Macam yang ni uh, dia bagi tahu kikiak okay, sini apa yang student ni buat. Kita tahu ini maknanya kalau dia dia tak log maksudnya dia tak log in dalam Teams pun dia automatik daripada data handphone dia lah. Ah uh, handphone semua tu dia maksudnya yang boleh dia dapat tak, uh, apa aktiviti dia tu. Aktiviti dia tu maksudnya oh, dia uh, tak log out lah kan. Uh, biasanya student bila dah sign in macam macam WhatsApp lah dia tak log out dah kan. Dia once dia sign in tu dia sign in je lah terus. So <laughs> that, dia, akan dapat lah notification uh -huh. apa semua tu dia tak perlu pun log out. Ha, jadi macam dia bagi tahu lah. Ha, ha, ha. Okay, pelajar ni uh, berapa lama dia dalam Teams? Apa yang dia buat dalam Teams? Ha, uh, dia bagi tahu. Oh. Hmm. Lepas tu kalau kita buat kelas, kita dah kita dah set kelas kita 2 jam, kita sign pada semua pelajar. Siapa yang tak hadir pun dia bagi tahu, dia bagi bau merah pula. Uh, ni tak hadir kelas ni. Tu so, dia memang semua aktiviti yang kita buat dalam ni dia akan bagi kita data. Jadi hmm. macam dan dan ada tambahan baru ni, reflect ni baru ni. Uh, sebelum ni saya open last semester masa masa saya masih guna ni sebab kami dah habis kelas bila? 2 bulan lepas kot. Uh, dah tak pakai kan. Jadi macam uh, yang ni benda baru ni. Uh, belum sempat tadi lagi. So dia sentiasa ada benda baru. Uh, dan uh, assignment dia akan bagilah bagi tahulah uh, grade berapa, average grade semua dia bagi tahulah. Hmm. So macam sangat komprehensif. Okay, okey, Menarik, menarik. Ha. Kau oh, tak pakai tak. lagi, teams tu kena pakai team. <laughs> ha. Jadi <laughs> macam tak bila orang ramai cakap nanti dia jadi berat lah semua semualah, saya tak pasti. Sebab saya pakai so far tak ada masalah. Uh, saya pakai dalam, dalam Go GoTo pun tak ada masalah okey Jadi bila orang kata macam uh, install-install je jadi berat uh, Saya tak sure, saya tak boleh nak komen kan sebab saya pakai so far Alhamdulillah memang Memang, memang puas hatilah pakai Microsoft Team ni Dan macam tu lah tapi macam saya kat UiTM pun risau uh, sebab majoriti tak uh, Majoriti tak pakai, yang pakai tu lagi sikit daripada yang tak pakai kan kita takutlah kan sebab kita, kita takut juga kalau tak pakai ni nanti a uh, nanti uh, apa uh, dia orang buat banci tak pakai uh, ambil baliklah macam rugilah kita kan sebab benda ni memang sangat bagus. Jadi macam uh, itulah kita kena ajak kawan-kawan kita pakai Microsoft Teams. Ya lah cikgu-cikgu pun kadang dia orang dah selesa dengan Meet kan. Hmm. Ah dia orang Telegram. Dah, telegram. Ah, telegram kan uh, yang terbaru yang yang sekarang ni dia orang dah boleh video boleh chat dalam tu budak-budak uh, hmm. pun senang access telegram tu teams hmm. ni tak tahu saya pun uh, kelas saya ajar dua kelas pertama tu memang kelas kelas pertama 5 sains hmm. 1 yang 4 sains 1 memang fully guna teams lah hmm. yang dua kelas lagi a uh, ajar kelas yang ketiga hujung tu kelas saster sains uh, hmm. itu memang tak cuba lagi. Ya, <laughs> sebenarnya sebenarnya boleh sebenarnya hmm. tu sebab uh, macam uh, cikgu Ayu dia buat dengan kelas dia boleh je tapi tak tak semua budak lah masuk lagi yelah. dia kata. Ha. Kena kena kita pun kena macam kena ikut jugaklah macam uh, kesesuaian ikut rentak kan tak boleh nak paksa-paksa mm. juga kan dia macam slowly lah benda ni slowly hmm. Uh, tapi macam kalau kalau uh, ramai yang dah pernah cuba sebab kawan-kawan kat office pun kan ada, uh, ada ramai juga yang mula-mula tu kan dia tak nak uh, guna tapi sebab macam uh, bila dah, tapi bila dah start guna dia akan dia sendiri akan kata dia kata lagi, kalau meeting pun lagi smooth saya pakai Teams ah uh. dia sendiri akan cakap macam tu kan mm. uh, Ramai macam tu lah majoriti. Tapi yang mana yang cakap Uh, yang cakap macam-macam tu semua yang sebenarnya tak pernah guna pun Microsoft Team. So marilah kita semua berubah kepada Microsoft Team. <laughs> kita dah cikgu Sai okay. buat dulu. Cikgu cikgu Sai ni kan buat kat, dulu. Kak, Kak dia sebenarnya dia depend on kita juga. Kalau hmm. kita, sebab benda ni kita kena kerja juga sebab macam kita budak sekolah Uh, mendengar bukan semua apa ni orang cakap pandai ICT kan jadi hmm. kita ni kita usaha Ajar dia orang macam mana nak masuk team macam juga dulu kita macam mana nak ajak dia orang masuk dalam GC kan ah ha, orang terbalik orang terbalik ya, sampai betul -betul. tak masuk-masuk juga ni saya dekat sekolah baru pun ha, saya pun pening kepala juga nak suruh dia invite dalam kelas kita pun ambil masa jadi betul. Uh, kita pun kena sesuaikan dengan betulah doktor cakap dia apa pun dengan apa kena sesuaikan jugalah kan pada oh, so, depan tu rasanya eh uh, dengan komitmen dia orang, orang tu mudahlah untuk guna Teams ni saya tengok. Hmm. rasanya kalau, kalau kita tak guna kena, lagi rasa kita kena guna untuk awal tahun tau. Awal tahun tu dah buat. Hmm. Ha, kalau dah tengah-tengah tahun macam ni tak boleh tak boleh, tak boleh. Satu hal yeah. apa tau, dia kena jadikan budaya benda ni. Kalau dia tak jadi budaya, Tuh. maksudnya kita-kita je hanya minoriti saja. Ah uh, tu hmm. yang payah nak menggerakkan apa? oh, satu kelas ke satu tingkatan ke satu event satu sekolah ha, macam tu hmm, betul betul dia semua kita kena ada apa ha, macam macam lah kan kita ada inisiatif belajar panggil doktor ajar kita ha, itu sepatutnya tapi bukan semua orang boleh adapt benda ni kan lagi satu teknologi kadang-kadang mm. perubahan apa macam cakap dari segi umur semua bukan semua orang boleh satu hari belajar boleh masuk semua. Sebab riset dalam ni semua muda-muda. Dia tempat dia tua, tua lah. Seorang je tua kat sini. Dia dah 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 fasa 40-an dia ni rasa macam jiwa juga ah. Jiwa muda. Ada kan? Kita perjalanannya jauh lagi. Apa pun kita kena explore dia <laughs> ah, okay, okey bagus tu bagus tu ada ada inisiatif untuk Kak anak Betul, ni. betul ha, betul 5 sains 1 dengan 4 sains 1 dah boleh buat ni tak ah, memang tak rasa ada masalah rasa mendengar mendengar atas tiga tambah empat atas tu dah rasa dah boleh cuba yang hmm. mungkin macam sekolah rendah tu nak paksa pun tak boleh lah kan yang mana oh, mudah oh bagi ha, kan ha. dia yang macam okay je sekolah rendah pakai aslot S as macam kami pun UiTM uh, pun dia, dia tak cakap paksa dia macam marah dia memang memang keluar black and white pakai Microsoft Team, tak ada pilihan Ah uh, cikgu-cikgu marah yang tu best. Bila dia paksa macam tu semua orang belajar belajar pakai. Ah uh, bila dia bagi option orang akan prefer tak pakai daripada pakai kan. Ah uh, tu yang uh -huh. jadi macam uh -huh. tu yang kami pun macam adalah macam sebahagian yang pakai, sebahagian besar yang tak pakai. Ah uh, jadi macam ah uh, bila contoh macam satu team subjek macam saya ada team uh, subjek yang sama adik uh, ajak oleh beberapa orang, bila yang lain-lain tak pakai tu susahlah kan. Ah uh, bila bersama-sama pakai tu Uh, barulah macam nampak lah kan perbezaan dia. Itulah. Uh... Okay. <laughs> ah, Cikgu-cikgu buka kamera tu yang tak buka kamera lagi nak ambil gambar Sal, Ju, Fah. Fa. Doktor, fa. fa. doktor. Saya nak tanya. Ha. Macam tadi saya cuba masuk menggunakan DC ha, kan. Gambar tak ha, nampak. Tapi tak boleh, tak boleh, tak boleh masuk lah. Tapi saya buna, masuk guna office boleh pula guna ID delima saya. Hmm, betul. Ha. Kena, kena cuba dua-dua kaedah tu. Tapi saya memang saya sendiri selesa masuk daripada office.com tu lah. Mana ni? Oh. <laughs> sorry, tak sorry. Takpelah nanti kita try and error. Hmm. <laughs> nanti tu lah. Nanti, paham. nanti saya bagi manual tu. Uh, ha. Manual tu. Nanti manual tu masuk. Saya tunjuk step sikit. Tapi kod tu saya belum saya belum generate kod tu. Nanti saya bagi. Dia dekat Microsoft Educa Education. Uh, Educator Center, Ju bagi nampak muka Ju. Eh, Farida. Saya tak, saya tak Farida. Ambil, ambil gambar dulu kan? Tak Farida ni. Mana Farida? Farida Masak. tak ada dah. Ah, oh, ha, tak ada kot. Uh -uh, tak ada dah tu. Sal dekat sikit Sal. Okey ambil gambar. Tak kerti ambil gambar. Ambil gambar macam ni. Ah, ha. ambil ambil gambar pakai surface je. Pakai pen, pakai pen, pakai pakai pen, pakai pen surface. Face to face. Tak pernah pakai ni. Pakai macam mana? Nak nak kena ambil gambar. Double, double click. Double click. Double click. Baru saya tak ada ke? Mana muka hang tak keluar? Sekejap saya Aduh. bagi ya. Kita haji. Ha ah dia keluar ni. Dia keluar uh, sketch oh. apa? Ah, nanti ah, lagi. Okey, okey, okey. Oh, dia keluar sketch ni. Ah, okeylah. Ah. Nanti tahu lah Tak tahu pula. Ah, <laughs> kenapa muka oh, <laughs> <laughs> Aduh, tunggu benda. Okey, okey. Ha, lepas tu kita save je lah. Fah, muka tak nampak lah, Fah. Ada ni, dah buka kamera semua. Eh, mana ada, tak mana nampak. Mana ada, bang. kita semua okay. tak nampak. Belum, nampak. belum. Belum? Tu buka kamera mana? <laughs> kamera kat sini. Tak, oh, nampak, Fah. Nampak FM tu je, nampak tu. Tak ada muka hang. Orang semua dah keluar hmm. ni. Cepat, cepat, cepat. Eh, canggih lah. Saya pun kena beli jugalah surface tu. Ah. Ah. Doktor dengan ah. dengan doktor. Boleh <tis> dengan doktor. Tadi ada kan tadi? Terpegang. Ah, mana apa tak ada kan mahang Tadi ada, sekarang tak ada. Ha ah, ah, kejap Fa. Mana Fa nya tak nampak eh. lagi ni? Kejap kejap tak mana dia? dia tak. Tak nampak dah. Muka ayo, okay. ayo ada. Farida je. Kan tak nampak Farida kan? Kenapa Farida tak, ada, tak, tak, tak nampak? nampak. Oh, ada paparan saya tak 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 boleh nak banyak berapa orang je Ha mana Fa ni? Cepat Fa. Dah. Ni apa pula ni keluar? Kejap. Ah uh, together mode. Ha together mode. Hmm. Ha. mana oh Fa? Fa tak ada. Ha kenapa Fa? Ha udah. punya Sofia apa apa cerita ni? VIP. Oh, ada macam tu ya duduk macam tu ha. Hmm. Ha. Seronoklah benda ni seronoklah explore dengan student. Saya memang uh, pakai Microsoft Team uh, 5 minit sebelum end kelas tu saya akan on together mode. Lepas tu saya share screen macam ni. Saya panggil nama student, saya suruh student angkat ah. tangan. Tak ada tak ada. Ah. At least at least saya kenal jugalah student daripada tak kenal langsung tak kenal kan. Ha uh, 5 uh, minit cukup lah daripada daripada langsung tak kenal student. Lepas tu a uh, saya so uh, siapa ni duduk belah kiri ni duduk bar bar baris bari satu baris dua baju ni baju ni kan. Dia orang ikutlah kan. Hmm. Saya selalunya saya mula-mula kelas, mula-mula semua orang mesti buka kamera dulu. Hmm. Ah, tengok hmm. muka dulu semua. Macam pergi tengok wayang lah kita. Ayolah, nah, <laughs> mana mana Faridah tak nampaklah. Dah lama tak tak duduk eh, kenapa dekat Kenapa tak, TV tak, TV TV tak TV masuk TV ya? Itulah. <laughs> eh, fa tak ada gambar Fah tak ada ni? Hmm, tak, Fah Fah yeah. Bahu, tak, tak ada lah. Kenapa Fah? Fah juga ke? Ya. Yeah. Masa tahu kamera dekat surface ini. tu awkward. Yeah. Ha, ah, kamera kan? tu. Ada keluar lampu tak dekat kamera fa? Tak ada. Nah, kena ah. nak, kena update driver. Oh uh, tak ada tak keluar memang gambar oh. memang tak keluar tadi lah puan. Ada dia. Oh, ada tadi ada. Bula dah lama sangat. Uh, okay okey so awal awal. Dah habis dah kan dia. doktor? Oh doktor tukar-tukar, Asyik tukar. -tukar, oh. tukar, -tukar. <laughs> ini kita dekat mana ni? Macam kat sawah aje. <laughs> sawah padi. Eh <Ay, laughs> ini dia nak pergi kedah. Dan jadi tu. Pagi. Ya, ramai dah dengar tu dengar suara okey suara Radi. <laughs> okey. So uh, kita habis sampai sini lah kot kan. Dah dua jam lebih dah. Kita dua jam setengah dah ni. Bagus sangat ni. Seronok sangat dengar pun tak <laughs> balik sangat. Tak, tak perasan dah. Kita dah dua jam setengah dah. Uh, saya nak tunjuk yang ni satu je. Nanti uh -huh. uh, nanti cikgu-cikgu uh, boleh pergi dekat Microsoft Educator Center ni. Microsoft Educator Center. Uh, Microsoft uh. Educator Center. Okey, benda pertama yang cikgu buat kena buat. Ah, uh, yang pertama sign in. Sign in guna ID MOE tu lah Selainnya ID Mana-mana ID Melkoso pun boleh uh, Sign in Lepas dah sign in okay, Saya sign in pakai ID staff Nanti cikgu pergi Dekat Okay gambar ni Profile mm -hmm ada redeem achievement code. Nanti saya bagi dia punya tutup uh, menu jugalah redeem achievement code. Cikgu klik dan nanti saya akan bagi satu kod. Cikgu masukkan dekat sini kod ni dan cikgu tekan redeem. Nah uh, nanti insya-Allah cikgu akan dapat e-certificate lah lepas cikgu dah berjaya redeem. Ah uh, e-certificate. Okay. Lepas tu ah uh, lepas tu cikgu sebenarnya boleh ikut ah uh, macam-macam ah uh, apa kat sini modul Modul-modul berkenaan dengan uh, oh, of, uh, Office 365 Ada banyak lah ada banyak Pasal Microsoft Team, pasal OneNote Pasal macam-macam benda macam pasal 21st Century Learning Semua modul-modul ni Dia ada kuis Dan bila cikgu jawab kuis tu uh, Bila cikgu jawab kuis tu cikgu akan dapat sertifikat uh, juga Dekat hmm. Dekat sini uh, Ini semua uh, Yang ni yang mana saya dah ikut lah Dapat sertifikat. So kalau klik kat sini, dapat boleh dapatlah sertifikat-sertifikat yang kita ada. So macam salah satu syarat nak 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 apply for MIE expert, kena kumpul sertifikat dengan best ni lah. Sebenarnya kita semua ada ID, ada account office 365 semua five, semua boleh mohon MIE expert tu. Semua boleh eh, boleh mohon MIE expert Sebab kita boleh jadikan uh, Evidence kita dengan pelajar-pelajar tu Untuk kita punya submission Dan macam uh, dan Kita record lah Kita record aktiviti Sebab tu kita pakai tim ni Kita boleh jadikan tu evidence Sebab tu buat satu lesson plan Yang simple je Submit Tapi dia, dia setahun sekali lah uh, Apa tu yang, yang Microsoft duk promote tu Macam tahun ni uh, MIEE dah bertambah Tahun lepas 200 Tahun ni dah, dah lebih daripada 350 orang MIE kat Malaysia. So dia hanya buat latihan-latihan ni lah. Latihan ni dapat mm -hmm. sijil. Lepas tu ada dekat-dekat uh, dah -dekat nak tutup hari tu Cikgu Fazli pun rajin buat uh, bengkel untuk guide cikgu-cikgu ni jawab soalan-soalan tu dan last kan kena buat sikit essay lah dan, dan hantar lesson plan. Tapi sebenarnya kalau tak nak join yang tu pun tak apa tapi sebab apa kursus, -kursus dalam ni sebenarnya banyak juga bantu kita untuk improve kita punya knowledge lah. Mm -hmm. uh, yang yang dekat sini tadi tu. Ada banyak-banyaklah pasal yang OneDrive ke apa semua ada je dekat sini. Hmm. Hmm. Okay. Uh, nanti oh. saya bagi dia punya kod tu. Okay, terima kasih. Okay, ada apa-apa lagi cikgu-cikgu nak tanya? Ah takut saya dah tak ada dah, dah habis dah. Nak bagi hmm. tahu kami banyak lagi nak bagi tahu tu nanti lain kali pula. Ha ah, ya lain kena lain kali sebab dia memang banyak. Hmm. Ada banyak lagi tak sempat sentuh. Tapi Oh ni macam nak file pula. Ah. Uh. Uh, mana tak far? mana faa ada saya terkelik front camera red camera ah hmm. uh, okey okey nampak dah muka ha ni siapa sal sal mana sal eh, tapi orang lain tak ada dah pula ju semua dah, dah tak tak dah, ada dah. Dah pula ah ha, dah off camera Dah off camera uh. ni sal pun tak masuk lagi ayu ada okey tak uh, yang peliknya kan orang lain semua kat sini kenapa saya kat atas ya saya <laughs> so buat dia susun sendiri kita tak tahu. Oh, dia letak kat situ teman ya. Okey, uh -huh. nampak. Sal, pergi dapur. Nak ambil pun. lagi sekali ke kak? Haa, oh, nak ambil lagi, lagi sebab ada gambar no, far tu. Tadi Fa, tak, tak ada tadi. Ni Sal ada. Aduh. Ah, sa duduk, duduk, duduk. duduk. Okey, ada gambar sekali lagi. Boleh. Oh, comel dah. Uh, dia buat buat apa senesch and apa snip. Ah iya yeah, kan. Okay. Okay. Ini lagi mudah senang sangat guna. Tapi nah. saya tak suka guna pen. Saya letak je dekat bawah tu. Saya pin je dekat bawah senang. Saya tak guna pen untuk snip gambar semua. Saya guna lain tak suka. Eh sahaja. Okey, so kita dah habis dah sesi kita hari ini. Terima kasih semua ya kawan-kawan yang sudi hadir dan terima kasih banyak-banyak pada Dr. Suhaila kerana membantu kami hari ini. So insya-Allah <silence> ada apa-apa kita tanya-tanya kita roja-roja dengan Dr. Suhaila lah tanya ya. Apa-apa yang oh, kita tanya. Ha, dan kita semua ni cikgu-cikgu ni untuk tambahnya ni cikgu-cikgu saya ni ha, kita mulalah dengan Teams. 5 sains 1, 4 sains 1 dah boleh sebab dia memang guna Teams. Tak ada masalah dengan kelas kimia dia orang memang guna Teams. Fully Teams. Dia memang tak guna lain dah. Jadi tak ada masalah dengan ID ke dengan nak download ke. Uh, saya cuba dengan budak-budak kelas lain dia kata cikgu nak download tak ada space. Oh, buang kat dia. Buanglah yang tak guna dalam telefon tu, game-game tu. Mana ada cikgu semua berguna. Oh. <laughs> <laughs> budak tingkat satu Semua guna cikgu Tak boleh buang Main tunjuk kat cikgu Cuma tengok apa yang berguna tu Tak tak ditunjuk pula tu dia <laughs> um, tunjuk Aduh hai, Saja je demo tu <laughs> Demo tak nak lah kata Susah betul lah Dengan budak-budak kelas lain kan Tapi boleh lah cuba Ingat tahun depan Kita mula tahun uh, Apa Mula Tahun baru tu ah uh, Boleh mula Kalau sekarang ni Kalau nak buat Ha, uh, dia pun tak tengah, nak lah. Betul ha. lah tengah jalan kan. Mulakan daripada awal, awal. Kita habis. sesi tahun depan bulan tiga. Ha, yelah bulan tiga. <laughs> Cari ID mereka siap-siap, simpan ID mereka siap-siap kan Haa tanya cik, kalau, kalau akak selalu tanya dengan Mr lah Minta reset balik password budak ni, reset balik-reset balik Sampai dah kumpul dah Form hmm. 1 punya satu S 2 tu dah kumpul, cukup dah Nak mulakan Yalah. teams ni. Haa tapi kalau tak satu kelas, dah satu gerak Dia saya rasa yang lain-lain pun boleh ikut Haa oh, dia nak on kan benda tu Haa biar kita yang memulakan dulu, betul? Ha, uh, cikgu sains ni hmm. memulakan dulu. Eh, Ayu, KP sains ni, Rohayu ni cikgu KP sains ni. Kita mula dulu Ayu. <laughs> Okey, so kita jumpa lagi. Terima kasih banyak doktor. Kita jumpa lagi ya, rakan-rakan semua yang lain. Uh, uh, Okey, boleh kan isi SPLG? Nanti minta nama Dr Saila yang yang lengkap supaya kita boleh letak sebagai fesi kat situ dan kita boleh masuk dalam tu. Tak apalah kita just masuk je. Tajuk MS Teams. Okay. Saya Merentas merentas oh. negeri ni boleh ke? Eh boleh. Ha, eh Rok, boleh. Ini, boleh ini, boleh saya Sarah. Saya merentas negeri. Ha, ha boleh ke? Boleh. Peringkat negeri tu. Ha. <laughs> peserta oh. peringkat daerah. Oh. Pun ada tu, tujuh, tujuh peringkat daerah. Ha. <laughs> boleh boleh masuk. Kita boleh masukkan nama dia sekali ah okay, ada nanti nak dia akan keluar kod okay. sekolah dia nombor IC bagi nombor IC je nanti ah uh, akan masukkan dia akan keluar kod sekolah mereka uh, ada dapat jugaklah okey kita jumpa hmm. lagi ya okey okay. sampai Okay, team kesayap doktor dan semua terima kasih, terima kasih semua bersama jumpa lagi Assalamualaikum terima kasih doktor ya 啊，给给伞。